Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera. Uh, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa salam. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka atal alimul hakim. Saya bagi pihak majlis mengalu-alukan kehadiran para pelajar, guru-guru ke webinar pada petang ini yang diurkan oleh unit balaji bahagian pendidikan menengah mara alhamdulillah syukur kerana cikgu dapat bertemu sekali lagi dengan anak-anak pelajar pada hari ini cikgu doakan agar anda semua uh, sentiasa uh, sihat di samping keluarga tercinta kekal cerdas serta dilapangkan dada untuk penerimaan ilmu dalam webinar ini nanti. Nah sebelum kita mulakan, marilah kita sama-sama membaca umul kitab Al-Fatihah dan juga para pelajar yang bukan beragama Islam boleh berdoa mengikut kepercayaan agama masing-masing. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Okey sekali lagi, uh, cikgu nak minta anak-anak uh, pelajar semua dengar baik-baik ke -baik. okay, cikgu nak cakap. Okey cikgu ingin memaklumkan kepada anak-anak semua bahawa uh, unit technical uh, webinar akan merakam uh, sesi webinar ini. Okay. Jangan risau, okay. Uh, unit teknikal memang akan rakam dan anda boleh menontonnya semula uh, menggunakan link yang sama, right? Aspek uh, satu, di mana dalam ruangan terigram ini penyelaras program akan sentiasa mengemaskini bahan dan maklumat uh, untuk pelajar pelajar semua berkaitan dengan program uh, Score A plus SPM and A Star IGCSE Balaji, right? Nota webinar nota webinar. Dengar tak? Okey, nota webinar juga akan diberikan kepada anda melalui Telegram ini. Right? Okey, fasilitator akan paparkan link Telegram pelajar dan juga link kehadiran pada ruangan chat webinar sebentar nanti. Okey, cikgu mohon sangat agar para pelajar yang menyertai webinar pada petang ini untuk berlaku jujur pada diri sendiri. Okey, apabila mengisi borang kehadiran, mohon untuk tidak berkongsi link kehadiran kepada pelajar yang tidak menyertai webinar pada petang ini. Okey, ha, sebenarnya tiada paksaan pun kepada pelajar untuk penyertaan webinar. Okey, bagi cikgu, kejujuran dan keikhlasan hati untuk mendimba ilmu itu adalah yang lebih utama okey sebab kita nak dapatkan barokah sebab kita nak dapatkan keberkatan ilmu sebenarnya okey di mana keberkatan inilah yang akan membantu kita untuk faham dan ingat dengan lebih baik okey jadi masalah sebenarnya rakan pelajar anda yang tidak boleh bersama kita pada hari ini dia orang boleh menonton semula menggunakan link yang sama okey nanti. Alright, cikgu juga mohon agar pelajar tidak berulang kali bertanyakan link kehadiran di ruangan chat cikgu mohon anak-anak pelajar fokus kepada isi utama pembelajaran kita pada petang ini. Okey, cuba fahamkan isi kandungan yang akan disampaikan oleh penceramah. Okey, anda boleh mengisi borang kehadiran apabila tiba masanya. Cikgu mungkin akan share borang kehadiran di akhir sesi kita nanti. Okey, moderator dan facilitator tidak akan menjawab tidak akan menjawab tiga soalan ini iaitu berkaitan rakaman. If you ask us about rakaman, nah teacher dah bagi tahu dah. Sesi ini akan dirakam. Yang kedua tentang nota. Pun Fesi tak perlu nak jawab lagi uh, tentang nota kerana kita akan bagi nota melalui telegram MRSM Balaji 2021. Dan ketiga, jangan tanya lagi lah tentang link kehadiran okey kita akan bagi link kehadiran apabila habis sesi uh, uh, webinar ini okey sekali lagi mohon anda berlaku jujur kerana cikgu perlu perlukan data yang asli, yang genuine untuk cikgu buat perkaitan dengan beberapa pemboleh ubah yang lain. Okey, ini adalah tugas cikgu yang perlu cikgu selesaikan dengan jujur juga. Okey, pihak penganjur akan meletakkan link kehadiran okey untuk para guru yang menyertai webinar ini. Hashtag Keep calm and love biology. Hashtag score A plus SPM biology. Baiklah keterujaan kegembiraan cikgu bersambung dari petang semalam hingga ke petang ini kerana kita semua sekali lagi akan bersama dengan seorang guru yang juga tidak kurang hebatnya terkenal di seluruh Malaysia. Okey cikgu rasa semua anak-anak uh, pelajar juga mengenai, uh, mengenali beliau, seorang guru yang sangat baik hati budinya, seorang mentor yang boleh didekati untuk mendapatkan tunjuk ajar dan tidak loket untuk berkongsi ilmu dengan anak-anak pelajar di seluruh Malaysia. Okey, saya perkenalkan Cikgu Mardiana binti Yusof. Selamat datang Cikgu Mardiana. Pada petang ini Cikgu Mardiana akan berkongsi dengan anak-anak pelajar berkaitan tajuk Answering Skill for Paper 3 SPM Biology, Teknik Menjawab Kertas 3 Biology. Okay, cikgu baca eh, sebesedikit uh, latar belakang uh, Cikgu Mardiana. Okay, beliau merupakan uh, seorang penulis buku rujukan SPM, penggubal di SKP KSSM Biologi, jurulatih utama negeri Teams and PISA, penyelaras pembinaan video BTP. Beliau merupakan fasilitator video STEM Kebangsaan, pembina modul cemerlang Yapim Biologi. Pernah dianugerahkan sebagai guru inovasi, beliau juga merupakan penulis skrip dan penyampai subjek balaji untuk TV Pendidikan dan Didik TV. Okay, ini bukan biasa-biasa, bukan kaleng-kaleng orangnya Cikgu Mada Jadi Kita wajib ambil peluang untuk kekal fokus, pasang telinga, ambil nota dan fahamkan. Ha, ah, yeah. gitu. Okey, jom. Okay, jom. Yeah. Semua orang pun dah tak sabar, cikgu pun dah tak sabar, semua pelajar pun tak sabar. Cikgu Mariana, ayo, Bolehkah kita mulakan? Sekarang cikgu Mariana. Cikgu Mariana lagi tak sabar. Ya, okey, mari kita mulakan. Okey, semua pelajar <laughs> ya, fokus, tengok. Ha, tak payah nak tanya liling kehadiran. Kita okay, tengok dulu. Ha belajar, okey, fokus. Tengok mata betul-betul dekat nota cikgu. Okey, cikgu Mariana. Okey, kita mulakan cikgu Mariana. Dipersilakan. Okay, bismillah, bismillahirrahmanirrahim uh, terima kasih uh, thank you I, I've been told that this is a program for the Mara so Mara ni sebenarnya dia punya special dia ialah you learn sciences in English yeah? but somehow or other I believe that our guest also comes from uh, various uh, types of schools so therefore we shall make ourselves comfortable this afternoon by uh, having both languages uh, and I hope that at any point if you have any question promptly and instantly post that question so we can entertain you. Apart from that, uh, after being listed with so many tasks by uh, Madam Tanti about me, I am not important. What important or the who is important is you. All right. So this afternoon, you are the VIP. You are our attention. You are the focus. All right. So by saying that, um, I would like I would ask you I would like to request all of you, uh, my children, this afternoon, let us just agree on two things. On two things. I'm going to share with you as much as I can and I would love to listen to have questions from you as to complete my delivery. And we are going to agree that I know the advertisement is on paper three, but I can't help myself to also share with you certain things, certain important things to make sure that you can get yourself prepared for SPM on paper one. So I'm going to chip in uh, some delivery on paper one as well. All right, let's agree on two things, yeah, paper one and later coming paper three. All right, and I can help myself also in chipping a little bit. I believe that uh, my my friend, uh Check uh, Gurama, is a close friend of mine. Has actually delivered a lot, but I have some some few things. I cannot help myself. I need to let you know. Being a teacher uh, and and also a mother, this is a very natural instinct of me. Yeah. Okay. Let us just start. um Right. Let us enjoy this video just to make you very calm. Whoever has actually signed in earlier before Madam Tati started off with the introduction, uh, they have played a very nice music to make you feel very relaxed. Yeah. But after now, let us uh, just check the time. Now it's three ten minutes. Please don't be so relaxed. I want you to jot down every important things that I deliver. Yeah, apa cikgu sampai ke petani? Catik. Yeah, Catit ke catat? Ha, kamu lagi pandai bahasa Melayu daripada cikgu sebenarnya. Eh? Cikgu dah tinggal lama dah. Catit atau catat, ya, yeah? apa perkara yang penting. Alright. Dan cikgu sangat uh, teruja dengan usaha daripada pihak Mara Petang ni. Anak-anak, yeah? this is very extraordinary and If you think that uh, pandemic ini mencabar untuk kamu, sebenarnya many people, many people supporting you together with this, in this journey, ya. Yeah? Okay, so cikgu akan start share screen. Cikgu nak kamu tengok dulu video ni, ya. Yeah? Kita nak ambil mood dulu. Eh, sorry. Cikgu nak kenapa tahu. Cikgu lupa nak share audio sekejap, ya. Yeah? Okay, petang ni kita punya tema santai tapi sampai. Boleh? Alright. Okay, sayang tengok sekejap, ya. Yeah? Okay, sorry. Okay, this one. You will decide how the story ends. This is a story about us, the indoor generation. A generation that spends 90% of its life indoors. It all started the day we left nature behind. We filled our homes with lovely things and all the stuff we wanted. Our homes became places you would never want to leave. Artificial light replaced daylight. And we built our houses so that nothing could escape. But we had closed ourselves in to a point where nothing could get out. When the air turned bad inside, we tried fixing it with chemicals. And we put in little artificial suns everywhere to make the darkness bearable. That's when things started to happen. Hard to notice in the beginning. Some needed help to sleep. To breathe, to not itch. Many of us even started to feel sad. So we turned on happy lamps to make the sadness go away. Then, scientists discovered that the air inside our homes is up to five times more polluted than the air outside. That the lack of daylight can affect children's learning and increase blood pressure. It turns out that kids' rooms often have the highest concentration of toxicants in the house. In fact, millions of homes are unhealthy to live in. They discovered that living in damp and moldy homes increases your risk of asthma by 40%. And I learned that millions of people like me. Suffer from asthma and allergies caused by a bad indoor environment. And so, here we are. How the story ends is up to you because it's not written yet. If you care about the indoor generation, do something. Begin to think and live differently. Let life and fresh air into your life again. Even small changes can make a huge difference for coming generations. Learn how at theindoorgeneration.com. Okay, video yang yang uh, teacher tunjukkan tadi tu sebenarnya ada ialah bahan rangsangan Ya sebagai pembukaan kita pun uh, teacher masih tengok lagi ramai yang foreign in masuk to sign in tetapi video tadi teacher akan relatekan ya relatekan dengan keperluan the need the need uh, for you to work better maksudnya lebih peka dengan uh, informasi-informasi maklumat-maklumat maybe from youtube gadgets and whatsoever because it will improve it will increase your performance dalam exam ya alright so kita start dulu nanti time to time teacher relate balik dengan video tadi ya Okey kita start dengan paper 1. Alright, I'm so sorry. Uh, teacher memang bertahu eh, iklan ni paper 3, teacher akan sampai ke paper 3 juga tapi I cannot help. Teacher nak kena buat juga benda ni ya. Okey tengok sini ya anak-anak. I hope you are comfortable bila teacher panggil anak-anak ya. Teacher rasa lebih dekat, uh, lebih mesra lagi. Okey tu kita abaikan. Itu I uh, I I love language so much ya yeah, so i suka teacher suka cari benda-benda language and biology ha ya yeah, tak ada masalah tu ha uh, di sini alright a little bit teacher akan pergi lebih sedikit laju se sebab masa sangat mencemburui kita we have uh, time constraint ya yeah, for this afternoon teacher cuba uh, untuk bagi important stuff so that uh, orang kata apa amanah di bahu yang digalas ni terlepas ya yeah? ha uh, okay. now so this are uh, what you should do baca buku meaning to say that anak-anak please make sure that as a preparation for SPM have you actually check every page in your textbook okay itu bukan bermakna dengan baca buku teks kamu dapat a tidak tetapi itu sekurang-kurangnya telah dilakukan sebagai if you are serious to get a plus yeah. ya kalau tak pernah appreciate biology and uh, textbook you have to start now at least flip every pages ya yeah. and being in your generation the the presentation in your book actually covers a lot of graphics yeah. infographics because your generation your gen uh, z yeah. gen z alpha in fact ya yeah. Uh, apakah apa maksudnya maksudnya dengan perkembangan teknologi semasa you are very good at interpreting graphics unfortunately malangnya bila kita jawab peperiksaan ia bukan dalam bentuk gambar Alright, so dia ada satu bridge yang anak-anak kena tengok grafik dan boleh melahirkan dalam bentuk perkataan. This is the thing that you kena, kena berubah, kena berhijrah dari segi sikap untuk mendapat A+. Maksudnya kena bersedia, the graphics that you can digest well dengan kebolehan you, kena ditransferkan dalam bentuk ayat untuk memaksimumkan respon dan perperiksaannya. Tengok YouTube is also a way. Alright, uh, bukan YouTube yang cerita lain tapi yang direkomendkan oleh guru-guru dan sebagainya. Be alert ya. Okay, lain tu cikgu abaikan dulu. Alright. Uh, please make sure that if you're serious to score A+, all these kandungan dan apa masuk organasi kandungan, anak-anak, if you don't even know what are the list of topics that you have in biology, I'm so sorry, you need to get to know. Mesti tahu. ya. Yeah? Yeah. Uh, contohnya, uh, uh, kalau you tak tahu pun, ada topik, ya, yeah? ada topik yang bertajuk uh, uh, sistem urinary dan biologi. Um, dan kau eh secara dah homeostasis. Eh ada ke cikgu? Uh, maknanya kamu tak serious. Because our brain works just like a computer and it is a super computer. You need to have the files ya. Yeah? Uh, kalau tidak ada awkward moment dalam examination. tahu tak awkward moment. Cuba kamu kamu pejam mata siap kamu fikir betul ke cikgu cakap ni? You tengok soalan, soalan tengok you. And it is so awkward. It's so awkward that you don't know what is the answer. And there are times when you look at the answer, dia jadi error 404. Sometimes dia jadi file not found. Satu lagi case file deleted. So we do not want to know. Uh, we do not want this to happen in the examination time. So know your content, yeah. yeah. Tapi dicek gue yakin. Uh, for the form five, I believe ada yeah. mungkin for the form four yang listening. For the form five, this not this is not the problem anymore. Kita dah September, kan? We're very happy to go into another phase of learning. We are going to prepare ourselves for SPM. Okay, sedikit so sharing kasan. Uh, And I believe that semua pelajar form 5 dah tahu that exposure ni. Form 4 pun sama ya. Anak-anak semua dah tahu. I, I teacher cuma nak highlightkan ya. Nak highlightkan kita ada analisis. Okay. Eh takutnya 40 soalan. Uh, ada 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 rumus kata uh, ada kebat lah. Okay not to worry anak-anak. Sebenarnya tengok sini ya. Uh, walaupun walaupun yeah. you kata teacher paper 1 apalah sangat. A, B, C, D. Kod kita pilih je lah jawapan. Please. Actually paper one ini sangat membantu. Ya, yeah, so teacher nak bongkarkan how should you treat and how should you set your mind for paper one ya. Yeah? And apa preparation? You just reflect. With my sharing this afternoon, you check. Have you done this? Or maybe you just realize, I never done this. Yeah? So that is the point where you boleh top up you punya preparation. Now, so when every time the, the, the question paper comes back to you after you have sit for, for any examination, check your marks. Yeah? Check your marks. 15 plus 15 is actually covering the lower thinking uh lower order thinking skills. Maksudnya sayang, bila kita dah tag dengan uh, ke aras rendah ya. Pemikir uh, apa ni? Uh, kemahiran uh, berfikir aras rendah, itu bukan bermakna dia lekih eh, ya, bukan bermakna dia cikai. No, itu bermakna peluang terbaik. So when we have made our calculation, this is 30. 30 to sum up, when you get back examination paper, make sure that you never get less than 30 especially for Mara, eh? for Mara students and every students out there who is listening. Why? Sebab 30 ni soalan aras rendah. So kalau you dapat less than 30, oh my god, I have missed a lot in my study. Sebab tu bila dapat kertas perpisahan, you have to got certain idea macam mana you boleh formulate and strategize the next step. Because your final destination is SPM. Alright, jangan sedih Atau jangan gembira, maksudnya dapat makan tinggi Gembira sangat, bila dapat makanlah sedih No, no, that's not the, that's not the time to, to, to have those emotions, ya Tapi kena strategize Okay, uh, di sini Kita uh, akan pergi laju-laju, laju sikit Cuma nak expose saja, ya yeah. So, aras pengetahuan Alright, knowledge, knowledge ada 15 soalan Rebutlah, why? Because knowledge ini is when Dia, dia bagi rangsangan, you terus boleh jawab you can get the answer directly. Be happy. Ada 15 soalan macam ni ya. Okay, kita pergi laju-laju sikit. Okay. Ha, teacher tu ni paparan je. orang kata macam slide uh, view je eh. Okay. Kefahaman. Next level is kefahaman. Kefahaman also 15 questions coming from this level. Apa yang you nak tahu? Rupanya ada 15 soalan yang kertas satu. You baca, you tanya sikit baru dapat jawapan bukan tanya banyak, tanya sikit saja. Just tanya, maybe how, what or why. Ya? You tanya satu, you dapat jawapan. 15 sini. 15 tambah 15, easy questions, you boleh jawab. So ada 30. Macam mana nak rebut sehingga ke maksimum. Because if you are serious to get A+, plus, when you do mathematics, 40 kertas 1, 100 kertas 2, 15 kertas 3, cuba you calculate berapakah near miss yang boleh ada. Berapakah kesilapan you boleh buat dalam paper 1. Two only, just two questions, yeah? yeah. So you have to be serious. And berapa pula markah boleh hilang dalam kertas dua? So when you have this analysis, you are a better candidate. You are the best candidate sebab you prepare dengan semua pembelajaran dah berlaku. You dah belajar dari form 4, sama ada kita di rumah PDPR, kita dapat berface to face sekejap tak lama. But those things are learning learning ya. You dapat daripada dalam group WhatsApp ke atau you ada telegram group sekolah. Semua tu learning sayang. All those are learning. So when you have done your learning, your actual battle is when you sit for the paper. Sebab tu kita kena juga tahu dalam battle ni apa sebenarnya kita hadapi ni what type of strategy that I should prepare. Ya. So tu Cik cakap, bila kita ada uh, macam Mara, eh? Mara is holding this webinar, I salute this effort. Ya. Ada perkongsian, walaupun kita tak dapat bersemuka, bersemuka lagi indah, lagi best, tapi ini pun sudah uh, menunjukkan usaha ya kita buat. Right. Cikgu laju-laju ke fahaman tadi, 15-15, kita tengok aplikasi. Ah, jeng, jeng, jeng. Aplikasi will actually provide eight, eight at this level. Eight questions. ya yeah? ha, Ni cik kata teacher ni suka menconteng. Tulisan tak cantik tapi suka conteng. Disconteng yang penting. Sorry. Ayuh, eh? ayuh. Sekejap ya. Disconteng yang penting untuk anak-anak. Okay, application apa dia? First case boleh jadi daily. Daily application. Maksudnya daily issues lah. Daily issues. ya yeah? Second, it can cover konsep. Dia boleh apply konsep. Alright. Yang ketiga, it can ask you to do some calculation or some technical parts. Nanti, nanti cikgu tunjukkan. So, bila kita kata the calculation, ask yourself, do you know your formula? Do I know my formula? Biology has formula? Hmm, perhaps. Perhaps that is your reaction. Yeah? Yes. Ada lapan soalan and calculation uh, by using formula. Formula is not given. Alright ada masuk dalam lapan ini. Be prepared. Yeah? Right. Apa maksud teknik pula? Look at this question. Sorry, uh, let's, uh, let's take a break to fake. Don't take a break. Stay with me. Okay, sayang. Tengok ni. Apa maksud ada juga certain techniques applied to answer the question? In application level, soalan contoh, eh, contoh DNA profiling. For KPSM, DNA profiling is just in the snippets, but when your Uh, your uh, your batch, uh, you all nak sulung the elders, yeah, elders child for KSSM. You also nervous, yeah. Teachers are nervous. But anyway, so this is the type of question yang kalau kita pakai technical nak kena jawab. You kena tahu. Contoh, kita ada bahan bukti. Uh, you all dah dalam on, on the media ataupun dalam television dah banyak dah cerita-cerita ni ya. Yeah? All these crimes in investigation and CSI, CSI, CI ya. Yeah. Uh, very uh, interesting ya kita tengok cerita-cerita penyiasatan tu pagi bunuh petang dah jumpa pembunuh sangat cepat ya but anyway when we learn about DNA profiling it is presented in bands kalau ada suspek satu dua tiga macam mana nak cari keedahnya gunakan pembaris dan pensel you align the given uh, DNA to the suspect. Jangan terperanjat. Suspek 1, 2 dan 3 actually sharing some bands uh, similarly. So macam mana nak cari jawapan dia? Mana banding yang paling similar? Paling banyak persamaan dengan yang kita dapat daripada uh, pisau tadi? That will be the answer. Ya, Ini cikgu dia kata soalan aplikasi ada juga elemen-elemen teknikal yang dimasukkan. But not to worry. Ada 8 soalan saja level aplikasi. Ya. Okey, yang kata tinggi sangat tu merisaukan kita. Konon-kononnya analisis. Also, you can do this. Only two question is requiring you to analyze. All right. So be happy. Be happy and work consistently on paper one. What are other preparations? Yeah, kita tengok sini. Cik laju laju tau. Okay. Some. Some checklist. Maksud checklist ni you lah kena reflect ya. Anak-anak kena reflect. Ini dah bulan, to the form 5 especially ya. Yeah? Uh, for form 4, uh, you can also do this because I believe kalau kita ada rezeki, kita akan ber bersemuka dengan keadaan kalau keadaan, uh, keadaan COVID lebih baik. Uh, you are going to come back and uh, sit for your final for the form 4. For the form 5, you have greater challenge. Your trials and also your real SPM ya. Yeah? Let's just check. Okey, kandungan topik cikgu dah cakap tadi. Sebab dua ada cerah sikit. Istilah. Paper one tak ada istilah sayang of course tapi istilah ini is uh, actually helping you a lot ya yeah. uh, istilah because kita ada scientists biologist uh, scientist daripada yeah, Jepun we have scientists from Africa we have scientists from all parts of the world so biology has its own term in order to communicate so dalam kertas 2 you need to do this well sebenarnya tak susah pun when you repeat the same thing yeah, the same words uh, in your discussion mula baca buku dah jumpa discussion dengan kawan jumpa lagi buat soalan exam jumpa lagi Lama-lama dah jadi biasa. Alam biasa, tegal biasa. Eh? Right, so formula kita akan tengok nanti. konsep uh, biologi yang tepat, of course, this will help yeah, for you to have a greater understanding overall. Yang last ni cikgu nak kamu fokus. Yeah, because I've met, I've met uh, throughout throughout being a teacher, throughout being a teacher, I've met uh, groups, groups of good, damn good students. Yeah? good tu macam mana? Bila teacher pergi kursus, keluar masyarakat dia boleh ganti the friends can actually ask and I and I can assign them. Okay, nanti kalau teacher tak ada tolong bentangkan topik ni. Very good. But unfortunately when the results uh, came back, dia tak dapat yang macam teacher aspect. So rupa-rupanya certain of you certain of you did not put the right weight in your study, ya. Yeah? You dah belajar content banyak, you are good, you kawan-kawan semua tahu you bagus. Tapi you terlupa. You have to include teknik menjawab. So this effort ya, yeah? teacher rasa semua sekolah pun sama, ya. Yeah? college ke ataupun uh, macam Mara lagi hebat ya ada HQ yang buatnya is to help you to complete your preparation. So teknik menjawab juga bukan benda yang uh, orang kata biasa-biasa by chance. Uh, by chance I know how to answer no. It's something that you have to put in seriously so you know that you are doing it correctly. Okay. Alright. Uh, ni dia formula. Pun teacher nak layarkan saja. Uh, so, maknanya it's real, by the dia formula, alright, and it's real, boleh kena kira tanpa diberikan formula, okay, so check out, tengok balik, Ha, ah, cikgu layakkan saja ni, laju-laju, alright, this part, JLP, uh, JLP, uh, macam Indonesia pula JLP, JLP versus JLP per I, so English would be TSA versus TSA over V, Okey anak-anak dengar baik-baik kenapa teacher nak share juga perkara ni sebab daripada 2017 uh, we have put yeah, for examination for examination we have put a great stress a great stress that's a huge difference when you are elaborating or when you are explaining TSA or you are explaining TSA overview tapi kadang-kadang sampai uh, uh, may I share that pengalaman cikgu menanda SPM 2020 perkara ini tidak selesai lagi tapi cikgu memeriksa perkara ni tak selesai lagi ya. Macam ha, suara macam serius kan. Serius je suaranya ya. Ha, tapi cikgu sayang kamu semua ya. Serius tu sebab nak kamu serius memahami perkara ini. Alright, kenapa? You cannot simply use TSA over V ni. Ya, tak boleh suka-suka hati pakai TSA over V. TSA over V ada maksud tertentu. Most of the time when we are talking about um, ability. Ataupun efficiency. Ya for substance to pass through or be transported in or out, we use TSA. Salah satu elemen dia adalah jumlah luas permukaan, ya, yeah? total surface area. Where when you want to discuss total surface area over volume, your interest is to compare the size. Your interest is to actually looking how good from the outer part, permukaan, yeah, from the surface, going into the very inner part of the organism. Kalau kamu tidak membincangkan perkara itu, please avoid using TSA over V, JLP per I, because this can cause your marks to be, ah, uh, it can cause you to fail to get the marks, yeah, fail to be rewarded. Tolong hati-hati. Okay, cuba kita tengok sedikit. Dalam rajah ni ada analisis, kita ada kotak sebelah kiri, kita ada kotak sebelah kanan. Sebelah kiri kecil, sebelah kanan lebih besar. When you do first calculation, you're trying to get the TSA, yes saya kalah, saya menang. Ya, Tetapi bila kita tambah satu lagi pengiraan, we are making it ratio, eh? we are calculating the ratio over volume, didapati yang kecil menang, yang besar kalah. Kenapa? Because JLP per I or TX over V is talking about the kadar resapan. Kadar resapan daripada permukaan Hingga ke bahagian paling dalam. So please avoid using TSA overview unless you are explaining on that, ya. Yeah. Tolong sangat cikgu risau perkara ni sebab tak selesai. Dah empat tahun pun tak selesai, 4 SPM dah, ya. Yeah. Okay, kita skip yang yeah. ni. Skip, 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 skip. Haa, uh haa, -huh, sampai. Alright, what is this? Another thing, ya, yeah. another thing that being stressed uh, in the syllabus, kita ada dua chapter yang terlibat di sini, ya. Yeah tutu ke gelap sikit kita ada chapter 3 dengan chapter 9 bab 3 dan bab 9 bila you belajar tadi bab 3 uh, movement of substance across the plasma membrane when we are talking about these two nutrients yeah, these two nutrients glucose and amino acid you learned that they are transported into ya yeah, uh, because it is passive transport so it needs to be considered as a concentration gradient yeah, dan sebagainya kepekatan ya yeah, kepekatan tapi kita tahu dia bergerak secara pasif jadi ia melalui resapan berbantu. Kenapa berbantu? Siapa yang membantu? Protein pembawa. Fine, settle, no problem. But then when you move into chapter 9, bila kita pergi kepada pencernaan dan kita sampai ke peringkat penyerapan absorption of nutrients, again kita jumpa amino acid dan glukos, but now the mechanism, the methods are already different. Ianya ialah pengkotan aktif. So, make sure when you answering the questions, if you are talking about absorption which is in the topic nutrition, ya, yeah, nutrisi, hati-hati pergerakannya ialah active transport. Ya, yeah. ini akan melibatkan markah juga. Ya, yeah, kerana dalam silibus telah diterangkan. Manakala kalau you bercakap tentang di sel, di permukaan sel, plasma membrane, yes, ianya ialah tak, sorry, resapan berbantu. Okey, ini antara yang teacher highlightkan, ya. Yeah. Banyak lagi lah, semua pun dah belajar, eh. No problem. Last for paper 1. Ah, cik. Last, last cikgu ni ya. Okay. What is this? Membuat latihan kertas satu secara konsisten. Ya? Eh, tak cantiklah kalau dia. Ha tak nampak juga. Okey dengar ya sayang, apa maksudnya? Ingat kertas satu ialah cara the smartest and the fastest I would say to check on your study. Kalau form 5 especially teacher fokus form 5 sebab masa mereka dah sampai di fasa persediaan SPM ya. Form 4 boleh dengar juga. Form 4 pun boleh buat juga ya semua ni ya. Okey, for the form 5 how you can make the most of your study. You nak baca balik semua, not smart. Not smart, no time. You ada sembilan subjek, semua nak score. Being a Mara student, semua subjek nak kena score. A plus, come on. That is the, the, this is a very important event, SPM. The ticket is so important. So, at this phase. Phase maksudnya, pembelajaran tu ada fasa-fasa ya. Dan pendekatan tak sama. Sampai fasa ni kena berubah cara. Sampai fasa ni kena ubah cara ya. Itu baru smart. Itu baru excellent student anak cemerlang, ya. So at this time around, macam mana teacher boleh suggestkan pada you, amalan ni boleh buat, ya, and you all kena very independent. You all remaja dah 17, you are old enough, independent enough, smart enough to do this, ya. Okay, ada satu catatan. Ada satu catatan di mana you akan buat ni khas personal. Personal, ya, for you, di mana you akan menggunakan satu kertas, very simple paper, di sini ialah tahun, tahun lah abaikan 2003-2019 ada sejarah dah. Sejarah negara kita, kita dah beranjak ke 2021. So nanti dekat sini tak kisahlah you nak buat apa. SBP punya set, MARA punya set, Kelantan, Melaka, Perak, kita ada berapa negeri? 14, you name it ya, yeah. banyak ya. Yeah. Fine. And then what you have on the column, on the left side is a number of question lah. 1 until 40, cikgu buat sampai 15 saja kat situ ya. Yeah. You teruskan sampai 40. Apa kita nak buat ni cikgu? Kita buat ni. Alright, letak sikitlah usaha. Jangan rasa benda ni leceh kalau anak-anak nak manfaatnya, nak manfaatnya lebih add value daripada kertas satu, ini caranya ya. So when you transfer, you answer onto this piece of record. Ha, kita panggil record lah, record peribadi ya. Pencapaian peribadi kan. Ha, macam Ziad tengok tu dia pecahkan record dia sendiri ya. kita ha, okay, tolak tepilah isu-isu yang tak dapat emas tu. Kita tengok record dia, performance dia tu kan. Right, so ni record peribadi kamu untuk kertas satu ya. So apa kita nak buat ni cikgu? Kita buat macam ni. when you have mark your answers, you can see certain patterns of your performance. Kalau you percaya, you amalkan, you dapat manfaatnya. Ya? Yeah? Kalau anak-anak tengok, cikgu ada kotak hijau, ada kotak purple. Ungu lah, purple pula. Ungu, green and purple, hijau dan ungu. So kalau anak-anak tengok, cuba fokus dalam kotak hijau, kita nampak dia punya kesilapan jawapan. Ya? Yeah? Salahnya tu macam concentrated. Taburan dia kat situ-situ je. Yeah. Uh, but when you look into the purple box, it's random. Random. Ah uh, sana sikit, sini sikit. Yeah? This actually says something about your study. Not about the question. It's about your study. And you need this. Why? Because you need you need to move forward and you need to plan how you're going to do it. Yeah. For the next time. Bukan untuk paper 1 sayang. For your whole study. Inilah indahnya paper one. It can help you to reflect your whole study in biology. Ni maksud dia. Yeah. Alright. Sorry I did not have it in English ya. Yeah? okay. Sekiranya so, kesalahan berulang pada nombor soalan yang sama, ini bermakna topik tersebut perlukan pembacaan, pembacaan dan pembelajaran semula. maksudnya you dah save time. You dah diagnose yourself. Ya, yeah? apart from cikgu bagi lecture to be, apart from discussion, apart from many many efforts that you do, you dah boleh nampak. You you kata you rasa you tak faham chapter 15 point four. tapi you tengok rupanya you memang faham. You betul all the way. 10 set, 20 set, you betul semua. So, apa you kena buat? You kena buat yang purple. You akan meneruskan latihan macam biasa. Don't waste your time, go and read it again. Atau buat nota semula. Itu tak smart. Sebab kita berjuang atau kita bertarung dengan masa yang sedikit. Alright. Okay. Siap sudah. Ha, ya. Yeah? sedikit lah. I cannot help you. I'm so sorry. I need to tell you also. Eh? tahu. Uh, teacher nanti kena buat paper 3. Eh? I hope teacher berharap sangat ada manfaat yang teacher sampaikan ya. Kalau ada perkara baru alhamdulillah. Kalau ada perkara yang sudah tahu maknanya ada pengukuhan, pengukuhan alhamdulillah. Okay. Right. Uh, sekarang apa yang kertas dua? Ha, uh, cikgu memang suka bercakap ya. Uh, bersabar je lah. Okay. Uh, apa yang teacher nak sampaikan? Cik tahu. Uh, my, my best friend Cikgu Rama has delivered a lot. Teacher nak semua mungkin satu dua je teacher nak tambah kata dua ni ya. Kalau bermanfaat alhamdulillah. Apa ni? Jeng jeng jeng. Okey, untuk paper tu kaitan dengan video tadi. Kaitan dengan video eh. Okey, when uh, Ana nak tengok video tadi, uh, sebenarnya ya, uh, Tegu tak pasti tahun bila video itu di dirakam ya, atau uh, sebab masa video itu dirakam menunjukkan fashion atau isu semasa sebenarnya. Ya. So, I'm not sure, tetapi sebenarnya berlaku di negara-negara urban, urban area, satu negara maju di mana uh, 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 manusia beranggapan udara di luar tercemar sebab ada kilang, eh, industrial area, uh, so many transportation, uh, fossil, uh, fossil fuel burning. So, yang kita belajar tu dalam dalam uh, bab, bab uh, 10 kata 5 kita belajar semua tu. So the designers or the architects they design the houses closed. Maksudnya pada masa itu fashion dia trending uh, yang berlaku ialah tutup tingkap, tutup pintu, pakai aircon. Ya. Yeah. Uh, jadi kamu tengok video tu telah telah memperlihatkan kita ya kesilapan kita sebab kita tidak percaya pada the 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 cycle of the nature. Ha, jadi kita dapat balik bahannya. Kita dapat balik. Alright, apa kaitan dengan peperiksaan cikgu video tadi? Okay, perkaitannya ialah those are the things yang dalam peperiksaan kadang-kadang menyebabkan anak-anak rasa orang kata terciduk sekejap. Pisang boleh jawab soalan Tak pernah tahu pun. Pisang sekejap kan? menunjukkan sebenarnya konsep-konsep biologi tadi boleh dikaitkan dengan isu-isu. Kalau kita tengok video tadi katakan itulah kata peperiksaan ya. cikgu saja bagi rangsangan melalui video sebab kita tengah berada secara screen. Uh, jadi kalau kamu tengok kalau cikgu tanya, kalau cikgu tanya ya. Boleh tak kamu kaitkan dengan konsep-konsep biologi? Cikgu yakin kamu boleh. Kamu boleh ya walaupun sebenarnya dalam buku kita tak pernah belajar. Rumah yang tertutup kan? Uh, jadi begitulah sebenarnya uh, untuk KSSM Soalan-soalan aplikasi memberikan markah yang besar dalam kertas dua. Sebanyak 35 markah untuk aras aplikasi. Bila besar macam ni anak-anak, anak-anak kena yakin. Walaupun situasi yeah. tadi tidak pernah berlaku dalam kehidupan atau tidak pernah dibaca dalam buku, yakinlah kalau kamu terangkan dengan konsep biologi, you actually blend it with your biological concept, insyaAllah markah tu dalam tangan kamu. You will get the marks. Itu ya. ha, perkataan dengan video tadi saya daripada cikgu nak kongsilah. Eh, kita sepatutnya apa kita buka pintu kerana uh, cahaya UV daripada matahari can actually kill most of the virus and bacteria yang ada di persekitaran kita which is hundreds of them yang yang not so notorious lah kalau macam covid tak boleh sayang ya, eh, covid tak boleh tapi banyak-banyak bacteria tadi uh, some of us immunity rendah some is better so kita tak nak affected so kita buka pintu ada masuk cahaya matahari so semua tu boleh diselesaikan okey apa yang cikgu paparkan di sini I would suggest to you, this habit when you answer paper two, nama habit ni satu. Ha, ah, siapa tak tahu satu? Takkan tak tahu kan? Semua orang tahu kan satu kan? S-A-T-U. Alright, I have both English and uh, Bahasa Melayu on the, on the screen. So you can check. Please do this every time you want to start answering paper two. This will help you to manage your time. This will help you to manage the question better. Mulakan dengan mengenal pasti stimulus. What does it mean by mengenal pasti stimulus? you have to under identify identify ada ada ke stimulus dalam untuk raja, ada ke stimulus dalam untuk pernyataan sometimes they give you certain statements right uh, and you work on the statements ya yeah? uh, tak pernahlah kita bagi satu soalan yang naked naked maksudnya bagi soalan jawab kat bawah tak ada kita ada stimulus ya yeah? uh, sometimes stimulus dalam bentuk uh, picture foto-foto boleh jadi juga yeah. so bila you dah identify stimulus, you kena tahu cara stimulus tu bekerja sometimes the stimulus is graph kan so kena identify, and you know them, you know them. Kalau raja, please, please, please appreciate the labels, appreciate the labels. Because the labels is actually like how you use your waste. If you type the address rightly, uh, correctly, you will arrive at the right destination. If you type the the address inappropriately, you will you be sent, you'll be sent also to inappropriate destination. Alright? Uh, macam tu lah. Uh, kalau pula yeah. graf you dah tahu macam mana nak tengok paksi X, sudah dah tahu macam mana kaitan je hubungan dia dengan paksi Y. Ya? Kalau you tengok dalam bentuk foto, you dalam bentuk foto, you kena identify dalam foto itu. Kan orang kata gambar berkata-kata. Eh? Alright, so teacher bagi tahu, first step, identify your stimulus. Because they are actually driving you to certain destination. And then kena pasti kata arahan, identify the instruction, the keyword. Keyword ni apa sayang? terangkan, namakan, nyatakan, state, name, explain, describe, yeah. What else? Uh, give reasons, yeah. Alright, pastikan tugasan apa? Instruction dah dapat, terangkan. Tapi on what? Ah, uh, tu tugasan dia. T, tugasan, ya. Ah, uh, you tahu tasu apa? Oh, terangkan osmosis. So tugasan osmosis. Alright. Okay, kalau minta bandingkan, compare, compare osmosis. You dah tahu kerja you apa. And then you tengok upah. Jangan jawab dulu. Upah ni apa cikgu? Markah. If you are not aware how many marks is stipulated to that particular question, you have the tendency to waste your time. Trust me. Especially topik tu yang awak suka tau. Topik tu anak-anak memang minatnya ni, ni my, my cup of tea. Memang kita suka ni. Uh, tapi tak tengok markah berapa. End up you waste your time elaborating too much and You actually should, you should spend that time, that amount of time elsewhere in the paper. So kita nak avoid 2 jam 30 minit sangat berharga kerana kertas 2 ada 100 markah. And this is the biggest chunk for your final grade in biology. Alright, okay satu lagi. Satu lagi, eh cikgu ni banyaknya nak cakap, jangan marah ya. Uh, I know semalam apa yang cikgu Rama dah sampaikan, cikgu nak tambah, nak tambah lagi ya. Always Abah have this. Apa ya. aja ya, <laughs> jangan marah ya. <laughs> Aduh, okay. Uh, the, this technique namun bio easy ya. Eh. Cikgu ni memang nak promote motivate sangat bio sampai bio easy. Ah, uh, tu ada orang cakap tu mana dia easy cikgu tak easy pun. Tapi kita kena ada right good mind. Kita kata bio easy. WHW ni sayang is to help you to answer more Uh, more, bukan nak kata soalan susah, cikgu tak suka pakai perkataan susah ya, kita kata aras lebih tinggi ya. Uh, jadi requirement aras lebih tinggi, sometimes, sometimes ya, with good practice, with great practice, banyak tak ada masalah pun. Tapi kadang-kadang dapat soalan yang kita tak pernah tengok, uh, tu kadang-kadang berdebar juga. So WHW is a simple technique when you actually ask question. Macam mana caranya ya? First kita dah buat satu, ni, ni keadaan satu ni tak ada masalah, kita buat satu dulu, satu mesti buat all the time. Lepas buat satu, bila kita dah tahu tugasan kita apa, ya dia arahan dan tugasan, so kita akan tanya what to the question. Cikgu letak stem lah, sebenarnya stem ni arahan uh, tugasan ya, eh, arahan tugasan. Okay, stem tu, kita tanya what, then we will get the first answer. Okay, and then ya, uh, kita continue dengan bertanya bagaimana, mengapa. Kadang-kadang ada cikgu dia perkenalkan one husband and five wives. Uh, kalau dalam counselling, banyak kan cikgu counsellor akan cakap benda ni how and where, where dan sebagainya kan. Uh, because those are the questions when you ask, you get answers and these answers help you to elaborate something. Bagaimana mengapa you dapat, you dapat jawapan kedua, maka kedua. You tanya lagi, you tanya lagi, you tanya lagi. You dapat lah upah semua. Ya, insyaAllah kalau you tak pernah yeah. buat benda ni, you try lah buat teknik question ni, WHW tu yeah. sahaja yeah. je. WHW senang nak sebut kan. Ya, tapi sebenarnya teknik dia bertanya kepada jawapan yang kita dapat dan kita meneruskan step ini, you akan rasa lega. So, you tahu. You dah buat dah pun. Tapi bila petang ni cikgu cakap, you yakin. Oh, okeylah. Boleh buat. Eh, Buat satu dan buat WHW. Alright, insyaAllah. Okey, ah, pesanan. Cikgu Mariana. Yeah, yes, ni yes. Pelajar ada tanya dekat ruangan chat. Apa? Uh, dah apa Baca, uh, bila belajar tak faham Bayu, tak faham cikgu Asyik suruh baca buku teks, baca buku teks Baca buku teks, tapi saya tak faham Juga, uh, ni uh, Cikgu nak pesan lah, ni lah cara-cara Dia nak faham, uh, sekarang uh, Pelajar boleh tengok, cikgu Mariana terangkan Ni, uh, macam mana nak faham uh, Macam tu, okay ada pelajar Tertanya, apa, uh, boleh tak Conteng, cikgu boleh tak kami Conteng kertas soalan juga uh, okay, lagi like good Oh, okay. Right. <laughs> mm -hmm, mm -hmm. okay. Itu soalannya. Eh? Okay, I like that question kan. Rupa-rupanya kan, uh, yelah you all uh, remaja kan, anak-anak kan. Ada benda-benda yang macam, eh, boleh ke? Boleh ke? Benda tu kecil tau. Kecil je, eh, menggigit. Eh? Uh, boleh ke nak conteng? Please, by all means. Apa maksud conteng saya? Jangan conteng ruang jawapan. Ruang jawapan, pemeriksa tengok ruang jawapan je. Ruang jawapan je kita tengok. Kita cari jawapan kat situ. Eh. Uh, tetapi yang lain tu kata kamu, nak buat satu ni, nak buat satu ni memang kena conteng. Kalau kamu suka garis-garis, kamu suka bulat-bulat, kamu suka highlight-highlight, uh, terpulang. Please, buat. Boleh buat. Ruang jawapan yang kacau. Ruang jawapan ialah komunikasi dengan pemeriksa. Kalau kalau ruang jawapan kamu contoh, kita nak tengok apa. Boleh? Boleh, silakan. Good. ya yeah, good. Sebab bila kamu start guna deria kamu lebih, sentuhan tangan, eh, otak kita terus, uh, kita you ada belajar koordinasi kan, maknanya you ada wake up. Dah wake up dah kita punya mind. Tangan bergerak. ya? Eh. Silakan. Itu maksudnya berinteraksi dengan soalan. Very good uh, attitude. Ya? Tak ada masalah. Cikgu Mariana, okay. maksudnya yes, kalau pelajar yang tak faham, baca buku teks dan segala bagai itu, inilah dia kuncinya kan yang Cikgu Mariana sedang terangkan ni kan? Ya, yeah, uh, okey. Betul. Betul, Betul. Uh, jadi Cikgu tambah sikit. Eh? Uh, sebenarnya bila Cikgu biologi suruh, suruh baca, itu satu keperluan asas. When you do not read the information, maknanya kamu tak ada peringkat. Macam kalau kita pakai komputer, kamu tak ada peringkat nak save data. Tapi data yang kamu save kadang-kadang tak nampak kan. Data tu macam berterabur. So macam mana nak organise, nak enhance lagi kamu punya komputer dekat sini, buat latihan. Cikgu yakin ya, cuba kamu reflect. Cikgu ni dah, dah remaja lama, dah lama BASPM ya. Tapi untuk kamu, kamu ada satu dilema. Ya atau tidak, kamu tanya diri sendiri. Jangan bagi tahu kat cikgu ya. Bila kamu nak buat latihan, at this point, form 5 especially ya, kamu buat latihan, kamu akan rasa macam, eh buat apa aku buat latihan? Why am I doing this? Aku tak faham pun. Apa tujuan aku buat? Ya, yeah? Okey, dengar. Latihan bukan sia-sia. Kenapa? Bila kita belajar teknik menjawab, tujuan dia ialah kita nak berlatih. Orang nak main bola, dia tak boleh baca buku bola. Dia kena sepak bola. Sepak bola tu maksudnya buat kertas exam sebab nak exam. Ya, yeah? kadang-kadang orang pandai rendah. Alah, latih tubi bolehlah. Buat apa nak latih tubi? Tak ada apa-apa pun. No, you are wrong. You are wrong. If you repeat doing the same thing that are, what you are going to do at the final part, maksudnya jawab soalan ni kan? Nanti nak exam, pasal perpesaan. InsyaAllah itulah sebenarnya yang akan membantu kamu untuk bertenang dan untuk kamu bagi best performance. Jadi so, dari dari segi uh, yang pelajar tanya baca buku tak faham, jangan risau. Baca buku tak faham tapi jangan tak baca buku. Baca buku tu ialah satu peringkat pertama untuk data masuk. Ya, tapi bila kamu pula ada, ada bila buat latihan kamu decide. Cikgu pesan, ya. cikgu ulang ya. Ha, sebab cikgu faham. Ha, cikgu buat dah anak remaja kan? Cikgu faham. Nanti dia dilema. Aku buat ni untuk apa? Generasi remaja macam kamu Kena tahu kamu buat untuk apa Baru kamu jadi efektif Kamu bersemangat So cikgu nak bagi semangat pada kamu Bila kamu nak buat latihan Kamu decide Kamu buat keputusan Okey hari ini Aku nak belajar Aku nak belajar Jadi tak ada salahnya Kamu ada buku latihan Sekarang banyak online boleh beli Online Boleh download Kamu salin skema Jangan anggap benda ni leceh ya? Jangan anggap benda leceh le le Jangan anggap benda lekeh le Apa cikgu apa Apa barang cikgu salin Tak sebab dalam soalan tu sayang, kita ada campurkan dua tiga bab. Dua tiga bab kita integratkan dalam biologi so kamu akan nampak satu nota baru. Barulah kamu sedar, kamu boleh check balik, ya aku dah belajar ya ni. Oh macam ni rupanya. Percayalah cakap cikgu. Tapi bila sampai satu level, kamu nak uji diri kamu. Jadi kamu decide, okay ni aku nak test. Kamu buat soalan, jangan tengok jawapan. Dah siap, baru kamu check. So kamu boleh tahulah error 404 ke, file not found ke, atau file deleted. Ya, ingat jangan rasa menyalin itu sia-sia sebab itu proses pembelajaran. Jadi untuk pelajar yang rasa membaca tak sebenarnya dia masuk tahu kamu saja yang tak yakin. Jadi dengan buat latihan walaupun hatta kamu menyalin merely copying the scheme, ya, kamu tetap belajar. Teruskan. Teruskan guna deria kamu untuk get close contact to biology ya. Okey. Thank you for the question. Ya yeah, sebenarnya ramai Nina, yang ada lagi yes, ni saya. yang tanya ni. Yeah, silakan, kerana silakan. soalan ni kan? Ya Allah, daripada semalam belum bertanya. Daripada semalam soalan yang sama. Cikgu boleh tak nak jawab uh, dalam bentuk point untuk soalan struktur? Okey, betul. Ini soalan yang popular ni, soalan wajib. <laughs> Uh, ofulan sangat ofulan orang oh, yeah. ada orang pension pisang semua <laughs> okey betul tapi uh, tapi mungkinlah semalam orang lain tanya ni orang lain tanya kan jawab dalam bentuk point dengan baik-baik penjelasan cikgu ya ini professional opinion sebab cikgu telah ada pengalaman biasa selama selama 17 tahun ya jadi ni ialah a cikgu cuba adil pada kamu cuba adil pada kamu dan cikgu bagi pandangan bila kita bercakap tentang point kita tengok contoh yang ada pointnya supaya kita boleh ah cantik di sini ada okay, anak anak tengok uh, takkan kamu buat P1, P2, P3, that's not you. Ini cikgu punya coding ya. Cikgu punya coding. Tapi kamu mungkin akan buat dash. Cikgu besarkan sikit ya. Okey, kamu akan buat dash. Itu nah, kegemaran lah ya. Okey, secara jujurnya ya, nanti bila cikgu pergi kepada wrong cancer right. Ya, wrong cancer right, satu konsep ya dalam biologi kamu kena hati-hati ya. Tolong hati-hati, kamu akan nampak kelebihan menggunakan point. Ya, cikgu cakap ni laju tapi dah hati cikgu berniat kamu dapat absorb cikgu cakap apa cikgu ulang balik. Ada satu perkara yang perlu di, eh, dijaga dengan baik ya apabila kamu menulis jawapan, itu wrong answer right. wrong answer right memang ada. Penalty tak ada. Penalty maksudnya jawapan salah kita tolak markah. Dalam SPM tak ada. Di universiti mungkin ada, ya. Tapi wrong answer right ada dalam SPM dan kami tak boleh tolong. Jadi apabila kamu buat dalam bentuk point ada kelebihan boleh mengelakkan wrong answer right. Tetapi adakah kamu seorang pelajar yang hati-hati? Maksudnya apa? Kamu tulis dengan lengkap. Complete answers. Lengkap. Kalau tiba-tiba, complete ni, kalau tiba-tiba kamu buat jawapan contoh di sini, mati. Macam tu je. Mati. We cannot interpret. Ya, tapi kalau kamu kata taklah cikgu, saya nak tanya. Saya tulis point tu tapi saya tulis semua lengkap cikgu macam jawapan cikgu. Eh wah sama pula dengan skema kan. Macam jawapan cikgu tu no problem. Nanti cikgu akan terangkan kenapa ya. Kenapa secara peribadi cikgu suka pelajar yang buat point form. Kalau tak buat point form pun sayang, cikgu boleh tak saya tak nak buat point form tapi saya nak tulis macam point form. Maksudnya without all this. Without all this. Yang maksudnya ayat kamu Memang pendek-pendek dan berpisah-pisah itu paling cemelang ya. Paling cemelang. Nanti cikgu akan terangkan. Lepas cikgu terang ni insyaAllah kamu faham. Clear your mind ya kenapa. Kita pergi sekejap di sini ya. Nah, di sini cikgu nak terangkan kenapa. Ini ni tak ada isu, kamu dah 17 tahun, Aa, kamu dah tahu ini bukan kertas bahasa Melayu, I don't think this is a problem to you. Ya? Contohnya apa? Di manakah kamu tinggal? Kalau bahasa Melayu, saya tinggal di Taman Melawati Selangor. Contoh. Tapi kalau bio, di manakah kamu tinggal? Taman Melawati. Cukup. Ya? Aa, tak ada masalah, cikgu tak nak ulas. Semua dah pandai. Jawapan anda boleh diberi dalam bentuk angka. Cikgu percaya, Cikgu Ramas malam dah beritahu juga ya. Bentuk angka, perkataan, ayat ringkas, persamaan, rajah atau jadual. Benda ni ada dalam maklumat kepada calon dan kertas dua. Cuma kamu pernah baca atau tak pernah baca. Tapi ingat ya, strictly. Bila cikgu cakap strictly ni maksudnya kena jaga. Struktur untuk bahagian A. You are not allowed. You are not allowed uh, to answer freely. Maksudnya, pesanan ini apply kepada B dan C untuk esei sahaja. B dan C ialah esei ya. Kenapa? Untuk struktur, ruangan jawapan yang disediakan dalam kertas peperiksaan menunjukkan bentuk jawapan yang patut diberikan. Kalau uh, dalam soalan disediakan garisan, bagaimana kamu buat dalam bentuk ayat? Kalau kita bagi ruang untuk kamu uh, melukis-lukis dalam ruang tersebut. Kalau kita pergi jadual untuk kamu mempersembahkan jawapan, buat dalam jadual tadi ya. Kita bagi garisan graf, ah buatlah graf. Ya? Okey, itu bahagian A. Tapi bahagian B sebenarnya kamu boleh buat dalam bentuk persamaan rajah atau jadual. Kenapa? Contoh, contoh eh, contoh. Uh, kamu diminta untuk menerangkan faktor-faktor soalan 10 markah kan? Esay kan? 10 marks. Upah dia 10. So kita baca uh, terangkan faktor-faktor fotosintesis. -faktor Dan kamu provide dengan kita kan, kita biasa bincang dalam bentuk graf kan? Ada dekat sini ada suhu. Paksi Y-nya ialah kadar fotosintesis. You are allowed to use the graph. Itu maksudnya bagi pesanan dua. Kamu akan sekarang ni kamu tak rasa lagi sebab kamu belum pada peringkat intensively buat latihan ya. Nanti bila kamu dah enjoy buat latihan essay, essay nanti kamu enjoy, kamu akan seronok gunakan kaedah ni. So cikgu cakap you are allowed boleh dalam SPM tak ada masalah ya. Ha, ni sayang buka mata, buka telinga, catat. Apa orang cancer right ni paling sedih. Ini paling sedih bila cikgu menanda. Jawapan dah comel. Jawapan ada soalan susah tau, soalan susah. Jawapan dah betul. Dia buat pula wrong, uh, buat ni ni, dia buat ayat panjang. Ha ya. Yeah? Okey. Ini tak tak clear kan? Tengok contoh ni clear. Mudah kamu nak faham. Ha, jadi kalau kamu tengok kamu akan faham kenapa cikgu kata ada kelebihan kepada pelajar yang memilih untuk buat point form. Kalau kamu tak nak buat point form maksudnya uh, tak naklah cikgu, cikgu saya dah pesan. Ikut cakap cikgu kamu. Jadi anak yang taat tak payah letak dash tetapi amalkan macam point form itu ayatnya pendek. Ya, yeah? Buat, buat, macam ni tak ada masalah apa pun tak bagi markah lebih pun kita makan kurang ya ha, tapi the presentation of answers that counts contoh jawapan satu calon satu jawapan dua calon dua sel tumbuhan mempunyai kloroplas pandai sekolah mana ni dan ada pula dan ni mesti A plus BM ni ya gentian gelendong gentian gelendong salah satu tolak satu kosong Okey, calon kedua. Sel tumbuhan punya kloroplas titik. Ini ni orang simple, orang simple, ya. Yeah. Jawapan kedua, poin kedua sebab dia ingat cikgu dah pesan dekat webinar, ya. Yeah. Sel tumbuhan punya gelendong salah, tapi dia masih dapat satu makan sebab betul pada kloroplas. Beza kan? Very different. So amalan start from now. Jangan tunggu SPM. Hari ini, hari ini boleh dah buat latihan terus amalkan. Sebab bila bila cikgu menanda, bila konsep orang kata, eh kesian. Macam nak tolong potong-potong aja ni. Tapi online, macam mana nak potong? Ha, ya, hati-hati ya. Ingat cikgu pesan. Okey, uh, untuk kata dua, uh, tak ada apalah. Ini lukisan. Wajib ada uh, satu sukanya soalan uh, melukis ya. Dalam kata dua, maka tak banyak dua saja. Ya, Jangan risau sangat. Bukan nak lukis fine art. ya. Bukan nak design rumah. Tapi make sure that is label. Kalau tak label, namanya ialah eh, uh, gambar. So, bila label, barulah raja. Ya, kita raja. Alright. Uh, dan uh, pensel tadi mesti tajam. Jangan sampai tembus kertas. Tapi tajam kerana kita nak elakkan artistik. Uh, tak naklah macam bulu-bulu tebal tak nak kita tak nak. Ya? Uh, okay, itu saja. Uh, itulah cikgu dah selesai. Cikgu ni banyak cakap betul lah. Ada soalan tak? So, cikgu pergi kepada kita punya intipati hari ini. Ah, cikgu ada yang nak tanya ni. Ah, dia tanya, boleh ke kalau ada soalan calculation, calculation tu ah, dia tulis dengan pencil. Mungkin tak confident kot kan. Ah, dia nak jawab dengan pencil dan lukis pun of course lah dengan pencil kan. Boleh ke cikgu? Okey. Ah, Anak-anak sekarang ialah online. Online ya. Ah, jadi sebenarnya kalau kamu pakai pen hitam, kamu pakai pencil. Gelap. Dobi. Gelap tau ah ha, bukan makin ke yang kurus kering tu eh tak ada beza bila kita scan yang menjadi masalah pensel ini kadang-kadang dia carbon. eh karbon plumbum eh apa ya bahan eh kadang-kadang kita risau dia uh, dia, dia sebab dia, dia sebenarnya substance kan substance uh, ink pun substance juga kat pen eh. so kadang-kadang dia boleh jadi ketidak ketidak rataan bila ketidak rataan tu takut figure dia hilang kamu nak tulis empat kaki empat tu dah tak ada contohnya empat Alamak, sini tak ada melukis pula. Kaki empat, kaki dia dah hilang. So, kita risau yang tu. ya Tapi sebenarnya, bila online, dia scan. Bila kita dapat scan, cikgu pun akan dapat yang scan saja. Kalau nak pakai pensel, itu masalah dia yang cikgu perhatikan. Darah sampah yang ada problem macam dia tak, tak, tak terang. Tapi kalau kamu yakin, kamu pakai 5B. Oh, 5B power tau. No problem. Ingat cikgu pesan, ya. Bila online, kamu pastikan every answer that you indicate that you meant you kena bagi dia terang. Itu syarat dia. Dan kita akan scan. Ya, pihak lembaga pesanan akan scan dan sampai kepada guru-guru pemeriksa untuk menanda. Ha, itu dah komen cikgu ya. Boleh tak boleh, kamu yang kena pastikan. Kamu yang menentukan masa depan kamu, kamu menentukan takdir kertas kamu tadi. Ha, bukan takdir tu Allah bagi je. Oh, Maksud cikgu ialah kamu dah plan, kamu rancang baik-baik. Kamu punya alat tulis untuk peperiksaan ya. Jangan ambil ringan. Ha tak apa tak apa dah tulis dah no Kalau kita tak nampak susahnya nak menanda ya. Okay. Alright. Macam mana? Boleh kita boleh pen hitam bolehlah boleh lah ya. Menggunakan pen hitam. Ya pula kan? Ha ha. Tenang. Guna pensel lah. Pensel yang yeah, lembut, yeah. yang terang. Pensel yang terang yeah. kan? Ya yeah, betul uh, calculation, betul. Calculation, calculation uh, pen lah pen lah. pen lah better. Sebab bila kita buat. Sekejap uh, eh, sekejap eh. Cikgu. Uh, dia kata kosong. Uh, satu lagi cikgu sarankan ya. Tolong jangan guna liquid correction. Ya, yeah, liquid correction ataupun tape. Uh, manalah tahu kan uh, takdirnya expired. Uh, cikgu tak minta sajalah kan cerita buat lebih lebih expired. Dia akan crack. Bila crack jawapan yang silap tu yang terkeluar, yang betul tu dah tercabut. Uh, pengalaman ni cikgu dah jumpa sendiri semasa menanda bukan online. Tapi kalau online pun sama. Beliskan tak nampak. Sebaiknya kalau salah, contoh ya. Sal betul. Nah, salah kita just slash satu je. Cukup. Satu garis je. Ha, ya. Tak perlulah pula kamu teruk-teruk gelapkan. Jangan elakkan guna correction langsung. Pertama. Yang kedua, uh, yes of course every writing you kena pakai pen lah. Zaman-zaman uh, pencil tu sekolah rendah kan. Uh, kalau boleh kita amalkan. Kalau silap terus cancel. Misalnya dah tuliskan A, B, C. Salah. Cancelkan saja. Okay. Uh. InsyaAllah boleh tu ya. Eh? Alright. Dan satu lagi ni Cikgu Mariana. saya uh, saya rasa anak-anak pelajar semua tingkatan 4, tingkatan 5 mengikuti uh, buku teks KSSM Biology bukan KBSM. Uh, kalau kalau saya lah saya rasa pelajar semua kena tengok terms-terms yang ada dalam buku KSSM bukan KBSM. Contohnya semi permeable membrane. Uh, yang ada pada KBSM tapi KSSM selectively permeable membrane uh, begitu. Jadi kita follow KSSM betul ke Cikgu Mariana? Betul sangat. Betul sangatnya sebab tu awal tadi bila Cikgu buat awan baca buku uh, itu ialah bukan sebarangan buku wajib buku teks dahulu. Ya, sebab kita nak tahu apa hasrat uh, bahagian pembangunan kurikulum untuk pelajar biologi uh, tingkat 4 dan 5 dan uh, berpandukan itu jugalah sebenarnya lembaga peperiksaan akan mentaksir kamu. Kita nak uji kamu, itu bahannya. Uh, kita tahu eh, dalam dalam komunikasi seluruh dunia lah. Sebab bila di LP, is in English ya. Yeah, mana lagi bosan, luas dia punya bahan-bahan. Memang ada. Tetapi yang telah dipilih oleh bahagian pembangunan kurikulum lah yang diberi perhatian. Maka tu paling, paling orang kata paling lekeh, paling lekeh persediaan kamu uh, buku teks part lima tu dah siap dah. Ya, dah pernah tengok, dah pernah baca. Tahulah gambar apa dia dalam tu. Ya, tahulah isi-isi kandungannya apa. Paling lekeh lah tu. Uh, tak nak, tak nak sebab macam uh, Puan Tanti cakap tadi ya. Cikgu Tanti, Cikgu Tanti cakap istilah. It can be uh, various. Sebab kita ada Oxford, kita ada Cambridge as a principle of uh, reference ya. Tapi kedua ini pun ada clash sometimes. Dia lah, angin dia lain, Uh, weather dia lain kan. Pemahaman sama tapi yang kita pilih tu yang akan ditanya. so buku teks uh, walaupun banyak lagi bacaan yang boleh, uh, yang kita kena perlu buat untuk mendapat markah yang lebih baik tapi buku teks tu minimum. Maka max ya, min. Uh, maksud kalau tak buat tu alamak, ha, kena buat lah. Ya, yeah? ha, okay. Macam mana kita boleh anak-anak kita boleh eh, bersedia kita pergi uh, kita teruskan kata. dulu kot sebab takut tak sempat tu paper 3 cikgu Madiana. Yes betul eh. Okey. Ha, tak apa, tapi kita nak relax sikit saja. Tak lama, sekejap. Dengan teacher tu satu magic. Ha, magic ni berlaku pada kamu tau. Sekejap eh. Ha, tak sampai seminit. Kita rehat minda sekejap. Nak pindah kepada kertas tiga. Okay. Nampak saja orang tak? Dalam laci. Kat mana? Cuba cari guna mata. Tak ada pun. Ibu, kenapa budak ni? Kau cari guna mata ke guna lutut? Ibu ni dah lah sibuk. Kau kalau ibu jumpa charger kau, siap kau. Tetapi, ni apa? Magic kan? Ha, lah orang kata kesaktian seorang mak. Ya, kata cikgu pun sakti tahu. Ada kesaktian. <laughs> sakti sangat. Ha, kan anak dia buka tak ada, mak dia buka ada. Ha, tu uh, pihak minda kita sekejap. Ya, okay. Mari kita teruskan. Okey, here we are. Bismillahirrahmanirrahim. Anilah uh, inilah yang kita nak tengok ya. Uh, maknanya, maknanya kertas tiga ni, maknanya apa ya? Maknanya yelah. Uh, anak nak dengar ya. If, if only you uh, you heard any rumours at all. Uh, Alah cikgu, tapi kan saya dengar kan kertas tiga ni nak dibatalkan tolong kamu jangan percaya sebab tugas kamu bukan nak nak kaji batak ketidak ya tugas kamu ialah bersedia dan cikgu yakin rezeki ya rezeki kamu insyaallah ya kita berada di era pandemik kamu akan dapat soalan yang paling mudah ya paling mudah maknanya nak support markah kesusuran biologi tadi 40 dah tengok kertas satu and then kita ada 100 Marks in kertas dua, apa-apa tu. Dan kita ada lagi lima belas. Alah cikgu sikit je lima belas kan. No. This is very important. ya. Walaupun satu markah. So kita nak tengok sedikit ya, lebih kurang. Uh, kenapa cikgu cakap macam tu ya. Hari ni apa yang cikgu persembahkan kepada kamu ialah usaha. Usaha uh, cikgu dan kawan-kawan. Untuk memberikan pendedahan yang terbaik. Walaupun uh, lembaga periksaan ya, tak pernah keluarkan soalan. I repeat, lembaga periksaan belum pernah, bukan tak pernah minta maaf, belum lagi mengeluarkan soalan. Tetapi kita telah melihat kepada panduan dan kita cuba untuk create kerana kita ingin memberikan latihan yang terbaik kepada anak-anak pelajar. Ya. Jadi insyaAllah apa kita kongsikan uh, petang ini tidaklah begitu berbeza dengan apa yang akan dihadapi nanti. Okey, uh, ini tak ada apalah. Cuba tengok yang last tu, 40 minit sudah wifi, habislah kita ya. Nanti 2030 kita dah tak survive, betul ke? Gurauan saja. Okay, I believe that in every school, benda ni dah buat dah. Apa yang buatnya? You telah diberi exposure. Exposure ya. Okay, cuma petang ni, petang ni cikgu akan terangkan pada anak-anak semua. Pertama ialah skill. Skill yang akan diuji. Yang kedua ialah contoh. Contoh, kalau biologi tadi akan ditanya pada bahagian satu, if, ya, part one, ataupun pada part two atau part three, supaya anak-anak nampak, oh, uh, bukan biologi tu macam ni je, ada dalam bentuk-bentuk yang lain juga, ya. So I hope that uh, when we stop, when we stop, ya, yeah, di session you akan lebih relax, lebih happy, and lebih teruja, excited untuk amali, ya. Okay. So jadi bila kita kata tiga item. Uh, it's of uh, kalau kamu ambil dua mungkin ada pelajar eh sorry kalau biologi kau pun tiga minta, minta maaf minta maaf, minta maaf ya. uh, sebabnya uh, can can uh, can be chosen with another subject pairing ya account sebagainya kalau kamu dah dengar petang di webinar confirm lah kamu ambil tiga-tiga eh -tiga, ya. sorry ya uh, jadi amali uh, fizik kimia dan biologi kita tak tahu kita tak tahu fizik uh, will be the part 2 kimia will be the part 3 tapi yang penting ni kita nak buka biologi petang ni kalau dia keluar satu, dua atau tiga. Alright. Okey, so, cikgu tak nak lebih cerotih panjang yang tu. Apakah kemahiran saintifik yang akan diuji? It is high time. It is high time for our country uh, di mana pendidikan tinggi ya meminta untuk pelajar calon-calon uh, yang keluar eh, untuk subjek sains daripada sekolah-sekolah ada kemahiran oh. saintifik. Sebenarnya uh, uh, sepatutnya kakak abang kamu eh, daripada tahun 2015 telah memulakan, cikgu dulu ialah calon yang mengambil uh, uh, amali tapi bukan tidak bukan pengalaman guru yang menjalankan amali ya calonlah jadi kita samalah kita sama remaja tau ya alright okey kemari saintifik akan diuji ada 12 sayang 12 all of them 12 ya uh, jadi sebelum cikgu menerangkan satu persatu cikgu nak kamu faham 12 kemahiran ini tidak boleh disumbat satu bahagian subjek tak boleh sebab memandangkan tahun pertama ini bersepadu. Insya-Allah di masa-masa akan datang lekat dan lebih baik kita akan pisahkan fizik kimia dan bio jadi bio tadi ada bahagian 1, 2 dan 3 akan complete di soal 12 kemahiran. Tapi untuk tahun pertama didapati untuk melaksanakan ujian amali ya menjadikan dia realistik kita menggabungkan. ya menggabungkan untuk mengambil peluang terbaik untuk berjalan ke amali dan 12 kemahiran ini akan dipecah-pecahkan. Bahagian 1 akan ambil 5 hingga 6, bahagian 2 akan ambil 5 hingga 6, bahagian 3 akan ambil 5 hingga 6. Dan anak-anak akan tengok ya, So cikgu cakap lepas kita habis perkonsep cikgu harap anak-anak akan relax sikit. Seronok, teruja ya. Oh macam ni je. I I'm not I'm, I I can't wait to sit for the practical. Ha cikgu nak macam tu sebenarnya ya. Okey kita tengok yang pertama. SB0101 memerhati Muhati ni apa? Menggunakan deria dia, dia kata muhati kan dia suka pakai deria hidung. Semua dia suka pakai. Eh? Maksudnya, when you walk into the lab, when you walk into your practical examination, you have to be very alert of your surrounding. You have to very alert with with the practice that you handle. You have to be very alert with the substance that you work with, materials that you work with. Yeah. So, uh, cikgu minta maaf, uh, memang tak ada English untuk this part. This part cikgu kena ambil sebiji daripada uh, panduan. Jadi cikgu kekalkan dalam bahasa Melayu. Ya. Nah, kalau tak faham boleh tanya. Menggunakan deria penglihatan pendengaran sentuhan rasa bau untuk mencerap maklumat tentang objek dan fenomena. Uh, tapi cikgu, rasa, cikgu berpendapat ya, yeah, I strongly believe that. Sekejap, cikgu ambil kuah kali yang cerah-cerah sikit. Hmm, okay. Rasa tak terlibat lah. Ya, yeah, kamu tidak akan diminta untuk merasa dalam makmal. cikgu tak tahu kalau fizik dan kimia kena rasa tak tahu. Bayu insyaAllah tak kena memandangkan keselamatan. Ya, yeah? uh, Tapi bau mungkin ya kalau contohnya kita buat ujian kalori kamu tengok ya kadang-kadang bau tu juga memainkan peranan untuk kamu tahu sama ada sudah habis ya pembakaran daripada pemerhatian lah mencerap maklumat untuk objek dan fenomena ya jadi bila kamu tahu oh rupanya ada memerhati ni penting langkah je masuk makmal kena peka jadi kamu katanya pula tapi cikgu ada orang perhatikan kita ke ambil markah ke tengok apa kita buat untuk pengetahuan kamu soalan yang ditanya dalam amali tadi sudah cukup bijak. Soalan tu dengan jawapan yang kamu berikan dah cukup boleh kita mentaksir apa yang kamu buat dalam makmal sebenarnya ya. Itu rahsia cikgu tak boleh kongsi. Alright. Okey, kedua ialah kemahiran mengelas, bukan mengelas, mengelas ya. Okey, distinct pun bukanlah sesuatu yang patut dirunsingkan ya. Mengenal pasti, mengasingkan, mengumpul objek fenomena kepada kumpulan masing-masing berdasarkan kriteria tertentu seperti ciri, sifat semuanya. Ini pun kacanglah ya. Mungkin kita akan tanya Apakah bahan? Apakah radas? Ya. Mungkin kita akan tanya, ini kumpulan apa? pH apa? Asid? Nutrat? Akali? Aa, tak, jangan risau. Semua dalam kontak-kontak pembelajaran sahaja. Ya. Okey, kita ada 0103. Mengukur dan, dan menggunakan nombor. Ha, ni kan, cikgu keluar pula suara cikgu. Cikgu kat sekolah. Ni kan, ha, ni. ni. Ha, cikgu gigit kamu nanti ya. Unit piawai. Tolonglah. Dalam sains ada beza. Okey, ada beza ya. Okey, ada beza di mana? Uh, 1 kg tak sama dengan 1 liter. Itu kita panggil parameter, bukan perimeter eh, sayang, parameter. It is very very important for you to indicate your working units. Jangan lupa. Kadang-kadang benda ni je menyebabkan kamu hilang markah, ya. Ha uh, ingat tu cakap pesan. Ha unit, berhadiah kamu letu, oh, unit, unit, unit. Sebab tu masa science form 1, antara topik tak awal kamu belajar apa dia? Unit why? Ya? Ha, sebab kita nak ajar kamu perbezaan-perbezaan. Kalau kita buat kerja buat ni di makmal, ini unitnya. Kerja buat ini, ini unitnya. Ya? Sama sampai SPM, universiti pun dia masih gunakan. Right, membuat inference. Ni kan daripada UPSR rasanya dah ada kan. Okey, penyataan awal yang munasabah yang mungkin benar atau tidak menerangkan suatu peristiwa dan pemerhatian. Ya, maknanya kita boleh bagi inference kepada suatu konsep biologi. Kita minta you bagi sebab inference bagi sebab saya, bagi reason, you reason out, saya yeah, reason out. Tetapi ingat, ini subjek biologi, ini subjek kimia, ini subjek fizik. So your reasons have to be based on that particular knowledge. Uh, yeah, bukan reason ker kerana saya menggemarinya. Ini ialah uh, ialah sesuatu yang kegemaran ibu saya. Saya sayang ibu saya. Tak boleh, yeah. masih biologi bagi sebab inference berdasarkan pengetahuan biologi kepada apa yang kamu perhatikan atau ada peristiwa yang ditanya. Eh? Alright, 0105 meramal. Meramal ini, okay, meramal ini uh, is important for a scientist. Sebab tu dia ada diuji dalam praktikal. Kenapa? Contoh, kalau uh, uh, scientist saintis ingin meramal kat cotak, saya cakap banyaklah saya yang COVID covid kita yang kita sedang lalui ya sekarang ni macam ya. mana kita tengok pakar-pakar uh, eh -pakar, ya, boleh ramal okey September bacaan segini uh, Oktober nanti turun segini itu menunjukkan ramalan ya. dilakukan atas data yang dipercayai sama juga nanti kita tengok cikgu akan bila kita bincang tentang contoh nanti lepas ni kita akan buka ya kita akan nampak kita akan nampak oh uh, meramal macam ni bukanlah susah pun ya ha, sebab dia ada data asal dia kita nak tengok okey ni ready tarik nafas ha, panjang sikit komunikasi ya when you learn in your form 4 kita ada bab 1 kita ada subtopik 1.3 perasan tak benda ni ya tajuknya komunikasi dalam biologi kita pun heran apa benda pula lah komunikasi dan biologi ni. Rupa-rupanya ada one special part. One special part you are going to ask. Tak really. Tak really about communicating. Kenapa communicating? Scientists cannot write word by word their research. Alright. So we need to have certain organisation. Ah, ni dia. And we need to choose. Kita tak boleh cakap semua benda. Scientist tak boleh kerja macam tu ya. Ha, so sebab itulah kerana tujuan kita nak melahirkan saintis berkualiti, kita masukkan kaedah komunikasi dalam amali. Ya. So tulisan, so, jadual, graf. Cikgu cakap je macam ni kan kamu pun jangan runsing. Sebenarnya bila kita tengok ah, ini ke cikgu komunikasi. ya. Ha, okay. Carta alih, carta bar. Lisan, I doubt. I doubt practical je lisan ya. Tak ada. Mana dujian lisan? Ya. tapi mungkin pada subjek yang lain kemahiran manipulatif ini ada ya. Okay. Ready? Semua. Tengok sini. Jadual. Anak-anak, cikgu tahu. You are the expert. You are the expert. Cikgu jarang buat jadual. Kamu selalu. Dalam BM, bukan kadang-kadang kena -kadang -kadang buat jadual kan? Why? Because it's a communication. Alright? Okay. So, apakah yang kita anjurkan? Macam mana nak buat jadual yang cantik ni dalam kertas amali kita? Alright. So, you have the first column, sayang. Cikgu besarkan ya. First column make sure you have identify your manipulated variables. MV, pemboleh ubah manipulasi. So because that will come as your first column. kolom pertama. Apa nak datang selepas tu cikgu? Kalau kad kadang-kadang anak-anak kita ada lagi MV tau. Kadang-kadang MV, contoh, contoh ya, eh, contoh. Dia kata PQR, tabung uji PQR tapi dalam pqr itu ada larutan yang berbeza kepekatan so you ada satu lagi mv walaupun di sini telah menerangkan bergerak balas cikgu suka nak bincang lebih sikit ya maka kemungkinan kamu akan ada dua dua ya satu yang pqr satu tu yang mv tentang kepekatannya not a problem setelkan mv dulu ya Manipulated variables dulu kemudian kita berganjak atau kita beralih kepada bergerak balas bergerak balas mengkadang kadang ada lebih dari satu You have the primary yang ambil terus tu. Kemudian mungkin kamu diminta untuk buat calculation. Kadang-kadang bezolah, lah, kadang-kadang kadar lah, you know. Ha, tak apalah, kita masukkan selepas itu. Ini baru tajuk, baru tajuk tau. Jadual yang betul, ya. Yeah? Okay. Kemudian dalam jadual kita, dalam baris. Baris, ya. Yeah? Kita mesti ada tajuk dan unit. Kadang-kadang kamu tanya tau, cikgu kalau saya nak buat macam ni boleh tak dalam ni? Tapi kat sini saya tak buat. Sebab so, saya rasa lebih cantik macam tu. Anak-anak minta maaf, hukum dekat kat sini sunat. In fact tak ada makah pun, sunat dapat pahala kan? Ha, tak ada, ni tak ada makah pun. Eh? Tapi kalau kamu buat, kamu tak buat minta maaf, kalau kamu tertinggal buat di dalam, kamu punya lajur memberi kesan kepada kehilangan markah. Hati-hati ya. Okey dan cikgu nak ulas tentang titik perpuluhan. Titik perpuluhan. Uh, kita kalau kamu tengok kan uh, cikgu yakin kan cikgu yakin guru-guru kamu pun pernah cakap ya. Okey titik perpuluhan maksimum 2. Titik perpuluhan bagi nilai perlu seragam. Uh, di sini dia kata seragam saja cikgu nak bagi extra information. Uh, biasanya guru-guru akan kata jangan lebih dari 2 ya. Kenapa? Betul tak? Tapi kamu heran. Bila kita belajar dalam matematik lagi banyak titik perpuluhan lagi bagus cikgu. Lagi tepat cikgu. Anak-anak renung sekejap. Kalau kamu ada sampai 6 titik perpuluhan, 6 decimal points, can you do the coordinate on your graph paper? Can you possibly do that? I don't think so. Kamu carilah titik tu sampai 6, kamu nak kerat macam mana atas graph paper. So this is the rational kenapa apabila kamu melakukan data, ini pun data sayang, ini pun data, tapi data yang kamu nak ambil untuk ditransferkan ke atas kertas graf, hati-hati. Jangan lebih daripada dua titik perpuluhan. Ini akan menyukarkan kamu untuk memindahkan data ya. For this reason. Kalau dari sisi ketepatan, cikgu setuju. Lagi banyak dari semua point, lagi lah tepat kan. Ha, nah, ingat ya. Yes. Sebab so, itu kamu, kalau kamu dengar maklumat, maklumat macam ni disampaikan, hari ini kita dah berkongsi. Kenapa ia sebegitu rupa ya. Alright. Ha, so konsisten tu cikgu rasa kamu dah faham ya anak-anak semua cerdik pandai orang ambil bio ni dia mesti anak-anak yang memang excellent ya ha jadi cikgu tak terangkanlah mestilah konsisten kau dua-dua semua ya kat sini alright next one komunikasi seterusnya eh, dalam Mariana kejap ya oh, boleh boleh uh, okey oh ada graf eh sebabnya ada pelajarannya boleh Aduh, tak boleh kan nak tulis, boleh nak tulis a uh, kalau kita lukis graf pun boleh tulis uh, masa tu dalam mins ke min boleh bukan ke tulis penuh minit macam tu. Okey ke sana. Okey sekejap eh. Tulis min saja ke ataupun minit? Boleh boleh nanti saya uraikan. Okey. Uh, nanti bila kita bincang ni cikgu akan masuk jawab soalan yang teacher Tanti bagi tadi eh, yang cikgu Tanti uh, forwardkan tadi. Uh, kita terangkan dulu kita, tengok graf ni dulu. Uh, if you are communicating in graph ingat ini kita baru buat 0106 ya eh? communication eh. Uh, kita ada jadual, kita ada graf, kita ada Catabah, eh? Kita ada lukisan. jadi kena faham komunikasi. Sebab tu dalam kuteks bab 3, satu, sorry, bab 1, 1.3. Tengok balik, ya? Right. So kita ada tajuk graf. Cikgu rasa tajuk graf ni simple lah sayang. Ya, yeah? Mesti why? Y baru X kan. Ha ya tapi kalau siapa tak tahu petang ni kena kill this part. Dah tahu dah ya. Right. And then bila kita buat untuk paksi menegak, so ialah pun boleh ubah bergerak balas. Y ni apa? Y ni RV ataupun bahasa Melayunya pun boleh ubah bergerak balas ya. Okey manakala X ialah MV ataupun pun boleh ubah manipulasi. Alright. Ah ha, tu simple ni, ni biasa. Basic design. Ah baca basic design, baru design. Okey. Kemudian kita tengok. Ya. Yeah. Vaksin mendata mungkin boleh buat pasal kita dah terangkan tadi. Simbol X. Ya, simbol X. Mungkinlah cikgu tapi kan saya suka bulat lah cikgu. Boleh tak pakai bulat? Ah ha, cikgu saya suka bintang lah cikgu. Boleh tak pakai bintang? Setelah dibuat kajian berzaman-zaman, kita mendapati X lah yang terbaik ya sebab sebab ha sebab kita boleh buat on point on point ya insyaallah kita setujulah ya kalau macam ayat lainnya, ya cikgu paksalah kau pakai x ya okey setiap titik disambung setiap titik disambung ya setiap titik disambung ni sebenarnya question mark cikgu saja kekalkan dalam nota ni supaya kita boleh berbincang ya kita boleh berbincang Okey, macam nak jawablah soalan teacher Tanti tadi. Teacher Tanti boleh ulang soalan tak? Kalau kita macam contohnya ni kalau kita ada paksi paksi Y atau paksi X yang uh, menggunakan uh, minute minit kan? Uh, kita nak letak uh, dalam kurungan tu means m i n s ataupun tulis penuh minutes m i n u t e okey uh, terima kasih ini maknanya dari segi penulisan unit kan okey cikgu nak tanya ya dalam fizik, kamu belajar minute macam mana penulisan dia. Alamak, sorry kita tak boleh bercakap ber, ber berkomunikasi secara terus ya. Dari segi cikgu pernah tanya ya eh, cikgu pernah cikgu tak setuju. Cikgu kata dia kena buat minit. Tapi anak pelajar kata, "Cikgu, tapi dalam fizik accept." Alright. Uh, jadi uh, teacher Tanti ni hanya suggestion saya saja ya. Uh, ini consensus. Consensus ah uh, dari uh, because graph, graph ialah bukan kelas minta maaf, units ya. Units mesti konsensus, fizik, kimia dan biologi. Jadi cikgu rasa cikgu tak setuju min sebab min ini ada maksud lain dalam matematik. Dalam matematik ada maksud lain, min. Ya, tapi cikgu dapati uh, minit minit ini bila pelajar-pelajar kata dalam fizik accepted. Tapi dari segi uh, opinion cikgu dia konsensus kalau fizik terima dalam bio tak pernah ada undang-undang di mana kita tak boleh terima sebab dia konsensus dia cross dia cross subjek ha nah, itu yang setakat yang cikgu boleh sampaikan jadi apa kata cikgu tak boleh bagi kata putus minta maaf sebab cikgu tak boleh bagi satu yang cikgu tak tahu for sure eh cuma kalau kamu tanya peribadi cikgu suka minit sebab min ada masuk dalam matematik tolonglah nanti balik ke sekolah tanya pada cikgu-cikgu subjek lain juga cikgu ulang ianya konsensus di mana dia kena sama Much betul so better sahaja. lah. Much better lah. Kita tulis yang betul. Minus. Yes, yes. Ha, ha. betul. Ya. Yeah. Tulis Sebab penuh. Minit. Ha, yes, yes. Hmm. Minit min ni dalam matematik lain tau. Macam tu oh. cikgu selalu tanya, kenapa kamu buat min? Cikgu Sebab dia tulis. Sebab dalam statistik. Statistik hmm. Um, statistics. Statistics yeah. maths. Ha. Ya. Yeah. So hati-hati anak-anak ya. Consensus. Dan cikgu percaya uh, semua guru-guru di sekolah kamu, guru sains tulisnya ada consensus. Uh, kalau cikgu, cikgu nak buat minit, sebab so, dia minit-minit lah kan. Okey, kita kita teruskan perbincangan kita tentang uh, setiap titik perlu disambung. Jeng, jeng, jeng. Kita okay, tak nafas. Ha, ya, cikgu nak terangkan. Okey, untuk pengetahuan anak-anak ya, bila dalam biologi, kalau anak nak jumpa, ni, ni pengalaman kamu luas tau. Kamu akan pergi webinar lain, Bukan ada tuition ya. Ada cikgu kata, setiap titik perlu disambung. Cikgu nak ingatkan ya. Uh, kepada anak-anak, setiap titik perlu disambung ini sebenarnya idea ataupun saranan kita semasa pembelajaran KBSM. Kenapa? Kerana KBSM bukan amali tapi teoretikal. ya. Kadang-kadang dalam perpindahan daripada KBSM ke CSM adalah sedikit berlaku uh, orang kata ketirisan. Ya. Jadi marilah kita sama-sama tengok perkara ini. Ya. Okey, nanti apabila ada peluang untuk kembali ke sekolah dan anak-anak berpeluang untuk melakukan amali, anak-anak akan Ingat apa cikgu cakap ni ya. Bila macam ni cikgu, kamu, cikgu harap kamu absorb dan kamu simpan dalam folder di minda kamu. Bila kamu jalankan, kamu akan faham dengan lebih baik apa yang kita bincangkan petang ini. Jadi apabila cikgu cakap, titik semua titik boleh disambung, uh, tidak boleh digunakan sepenuhnya apabila amali jalan kerana. Kerana ya. Kamu ada bacaan. Ini terlalu banyaklah ya. Katakan kita ada enam bacaan ya. Enam bacaan ataupun uh, empat bacaan. Didapati satu daripada bacaan kita abnormal. Abnormal. Ya, contohnya, contohnya kamu sedang, uh, kamu sedang menjalani ya, menjalani uh, enzim, topik tidak belas enzim. Kamu terlupa nak tekan jam randik ya, pada on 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 the on the spot. Dia kena sama ya, kalau tidak ada lalat, Kebetulan, bacaan kedua tadi lari. Kamu dapat alamat lari lah. Okay fine. Jadi kalaulah kalau kamu tengok nota cikgu di bawah ni, ha, sebenarnya dia, dia pancar tak habis. Okay. Cikgu harap dia jelas di atas skrin ya. English ada, BM pun ada di situ ya. Uh, dalam komunikasi graf, cikgu minta maaf kita kena slow-slow sikit kat sini ya sebab perkara ni perlu diberikan perhatian. Dalam komunikasi graf, ada beberapa bentuk graf. Dan semua bentuk graf ni bukan main taram. Bukan kita main suka-suka. Tak boleh. Alright. Sebab bila kita berkomunikasi dalam bentuk linear. Linear ni garis saya sayang. Linear eh. Linear. Garis lurus ada maksud tak kisahlah sama ada dia incline ataupun decline kita tak kisah itu bergantung pada data tapi kalau garis lurus sebenarnya ia mentafsir atau dia berkomunikasi antara MV dan RV tadi kita nak bercakap tentang kalau MV tu meningkat RV nya meningkat kalau incline tapi kalau decline kita dia bermaksud MV tadi meningkat RV tadi menurun jadi hati-hati oleh sebab itu bentuk graf yang kita nak hasilkan bergantung kepada hipotesis ataupun tajuk soalan eksperimen kita. Ini kemahiran sayang, ini kemahiran tau. Ya? Alright. Jadi apabila berlaku macam ini, boleh ke kita nak sambung semua titik? Boleh tak kita nak sambung semua titik? Adakah ini graf linear? Jawapannya tidak. Ya, jadi melalui amalan nanti kamu akan dengar ya, kamu, kamu mungkin akan dengar best fit katanya. Cikgu apa best fit ni? Cikgu bio di best fit. Betulkah ini? Masuk best fit sayang, kita cuba mencari. Mencari hubungan linear tadi, bentuk linear dengan data yang terbaik yang kita ada. Ya, Jadi perkara-perkara kita bincang ini akan berlaku pada kamu ketika kamu menjalankan amali. Begitu juga kalau kamu jumpa graf melengkung, curve. Curve pun ada data-data yang mungkin tidak dapat di -curvekan. Kalau kamu sambung dia tak curve dah. Okey, dan komunikasi curve ini bermaksud hubungan ini nak bercakap tentang sesuatu bacaan yang maksimum pada sesuatu bacaan manipulasinya ha selalunya berlaku melengkung ini kepada enzymatic reaction melengkung sebab kita tahu optimum tak semestinya maksimum tak semestinya berlaku di sini alright ha jadi kamu kena hati-hati tengok tajuk untuk decide komunikasi graf seterusnya ha ni ada bar chart ha bar chart carta bar Ya, tapi kamu jangan runsing sangat. Uh, InsyaAllah dalam kertas tiga ada panduan dalam pe, dalam soalan. Adakah catabar yang patut kamu hasilkan? Hari ini cikgu beri pendedahan supaya kamu tahu oh rupanya dalam biologi bukan satu jenis rupanya komunikasi graf. Ya? Okey catabar ini sesuai untuk eksperimen di mana kita dapati paksi X kita berbeza-beza. Bukan sepupu, bukan adik-beradik. They are very different trap A, trap B, trap C, dia not the same. Ya, yeah, dan kalau kamu perhatikan ya, yeah, cara penulisan hipotesis juga uh, berlainan. Bukan special, sorry. Berlainan. Why? Oleh kerana uh, manipulated variables, ya, yeah, aka paksi X kita, tidak se sepunya. Ya, yeah, tidak sepunya. Maka dia akan jadi dalam bentuk compare. Fokus perkataan kuning. Cikgu tahu kamu pernah tengok benda ni tapi kamu tak faham aplikasi di mana. Hari ni kita ada peluang kita tengok ya. Rupa-rupanya kalau hipotesis berbentuk begini tak mungkin kamu dapat buat graf garisan komunikasinya. Kamu akan berkomunikasi dalam bentuk bar. Jadi dalam bentuk bar boleh sangat Ya, saya cikgu saya kan suka tau corak-corak tu cikgu saya suka. Saya memang orang seni. Saya boleh tak saya nak lorik-lorik sikit? Saya nampak cantiklah kalau saya lorik-lorik. Contohnya sayang. Tak ada masalah. So akan nak menunjukkan tapi kena benda yang samalah. Yang hijau ni hornets, tebuan ya, tebuan. Jadi tebuan semua ada lorik-lorik. Yang kita nak perhatikan wajib saiznya sama. Sebab ni satu kajian yang sama. Kalau kamu contoh ya, ini lebar. Lebar daripada orang lain. Ini memberikan indikasi you are actually studying a different thing. Jadi in conclusion, catabah pastikan saiznya sama. Sama ada kamu nak letak corak atau tak pada bacaan, boleh, tak ada masalah. Ya, nak bintik-bintik dalam ni. Boleh. Tapi kena konsisten lah. Ya, tapi jarang. Kamu tak ada masa pun nak buat. Ya. tapi kalau bermain di minda kamu, sebab kamu pernah tengok uh, baca rangsangan soalan, ada corak-corak, eh nanti kalau aku buat catabar boleh ke? Ha, dan cikgu jelaskan. Kita sangat menitik berat kepada saiz kerana boleh melibatkan kehilangan markah. Ya, saiz bar tu kena sama. Okay, janganlah kurus sangat, janganlah tembam sangat. Ya ngam-ngam boleh nampak jelas. Alright. Ada kalanya dalam biologi anak-anak dia minta buat histogram. Kan ada data yang kita nak cari ya. Histogram dan bacat menghidangkan ya. Actually giving us uh, different uh, different reading of uh, ataupun translation of data. Sebab tu cikgu macam sama je kenapa nak buat histogram cikgu. Buat bacat je sudahlah. Histogram menawarkan menawarkan uh, satu bacaan yang lain. Okay, tapi kita kena tahu macam mana nak lukis histogram ataupun bacat. Baca ada jarak sayang. Ha, histogram dia akan rapat semua tanpa jarak. Simple. Bar sama, sama size ya. Dan bar tu kenalah ikut data yang kita perolehi. Ha, terkejut dapat pie chart. Pie chart adalah salah satu cara berkonfisi data tetapi cikgu tak pernah jumpa dalam amali. Ya, ha, cikgu bagi tahu saja. Cikgu saja nak dedahkan pada kamu kalau dalam apa pembelajaran kita Uh, acap kali ya uh, always uh, frequently uh, this pie chart is used to represent our air composition dalam amali cikgu tak pernah jumpa sayang ya insyaallah tak ada mungkin sebab ada ada kerisauan uh, di antara kemahiran untuk mentafsirkan size chart ini akan menyebabkan gangguan kepada uh, pentafsiran data mungkin ya cikgu tak jumpa pie chart ya cuma cikgu tahu ada Okay, the last but not least komunikasi dalam bentuk lukisan contoh eksperimen kentang potato strip immersed in different uh, concentration of solution. Ya, yeah? Uh, kita pun uh, ada yang ambil jisim. Lepas tu ada satu soalan lagi meminta kamu untuk melukis keadaan sel yang telah direndam dalam larutan P, Q, R contoh. Boleh tak ada masalah. So komunikasi juga can be in the form of diagram. Jadi jagalah sama macam kertas dua ya. Yeah? Diagram tadi mesti berlabel. Janganlah labelnya simpang siur ke sana ke mari ya. Label tu just nice supaya pemeriksa boleh tahu, nampak dengan jelas apa yang kamu labelkan ya. Alright. So far so good tak? Ada soalan tak? Uh, ada soalan juga Cikgu Mariana. Tadi tu tentang graf. Uh, pelajar ni uh, untuk sesi webinar sebelum ni kita dah terangkan dah. Okey nak gunakan titik perperluan, uh, berapa titik perpuluhan dan sebagainya kena based on apparatus, uh, based on calculation. Boleh Cikgu Mariana terangkan sekali lagi. Mungkin dia orang uh, tak perasan kot sebelum ni. Okey alright. Oh yelah bila uh, teacher Tanti cakap tentang sebelum ini itu sebenarnya kan Ah cikgu tahu tau kamu ada banyak exposure buat mana kamu ni kategori mahir eh mahir sebab ada banyak exposure ah rahsia ikhlas cikgu rahsia ikhlas cikgu banyak mana cikgu saya nak pergi pada temple ni sekejap ya eh. rahsia ikhlas cikgu ialah di akhirnya nanti anak-anak gunakan cara yang yang kamu paling sesuai yang membolehkan kamu menjawab markah yang paling tinggi dengan cara yang paling betul ya yes, sebab semua cikgu sangat Uh, berinovasi untuk membantu kamu mendapat markah yang tinggi dengan cara yang unik semuanya ya. okey. Jadi cikgu sangat uh, sangat sangat berharap ya, sangat berharap kamu pilihlah yang terbaik. Alright? Macam cikgu tadi kata, kata sebelum ni dah ada pendedahan. Ada lagi, ada lagi. Nanti masuk sekolah ada lagi yang mana yang sesuai Dan kamu tengok eh kalau aku faham macam ni, aku gunakan teknik ni, aku selalu dapat markah betul. Silakan. Yang penting macam cikgu cakap kamu VIP you choose. Okey, berbalik kepada soalan yang Cik Tanti cakap tadi ya, tentang pula uh, tu rezeki kamu, Cikgu terlupa nak pesan, data daripada alat contoh ya, data RV ya, biasanya kita punya pergerak balas daripada menggunakan radas tak boleh sebarangan titik perpuluhan. Ini bergerak sepanjang 5 cm, contoh ya kamu pakai pembaris kepekaan pembaris kita 1.1 decimal point. Kita tak uh, uh tak dia pun pembaris dalam makmal sampai dua titik perpuluhan ya. Satu. Jadi kita akan buat satu titik perpuluhan. Kenapa cikgu tu tak ada pun uh, calon ni tak letak pun sebab kebetulan semua semua data beliau tak sampai perpuluhan tadi. Tapi yang cantiknya kecemerlangan berdasarkan radas. Betul cikgu nanti berdasarkan radas kalau pakai radas. Sekarang kadar Kadar bukan radas pengiraan. Pengiraan ini, cikgu ulang, kita cadangkan. Stay ataupun finalize. Bundar kepada dua titik perpuluhan. Rasionalnya kerana kita ingin mendapatkan line yang bermakna dan kita nak pindahkan data yang mudah uh, kepada kertas graf. Data ini akan digunakan untuk melukis graf nanti. Alright? Jadi so, cikgu harap, kamu uh, sekarang ni kamu simpan apa cikgu cakap bila kamu buat nanti kamu oh betul lah cikgu cakap kalau dia semua point dia banyak pening kepala nak pindah ya ada ke masalah cikgu mana mana data yang akan memberi kesan pada markah saya guna satu titik perpuluhan ke dua titik perpuluhan ke tak ada masalah yang pentingnya data tadi boleh dikomunikasikan dalam bentuk graf jadi daripada pengalaman cikgu cadangannya dua titik perpuluhan sudah memadai itu max ya max Jangan lebih daripada dua titik puluhan. Uh, akan menyebabkan kamu ada kesukaran untuk memindahkan tata graf. Kalau tak percaya nanti cuba. Eh? Cuba buat latihan. Di situ bila kamu buat amalinya sendiri, kamu faham. Oh ini yang dimasukkan oleh cikgu tadi. Alright. Alat, alat cikgu yakin. Uh, being form 5 walaupun Uh, dah 2 tahun lebih kurang kita ada masalah untuk bersemuka untuk buat hands on di makmal tapi alat-alat tadi alat-alat yang mudah yang kamu boleh kenal pasti dia, uh, kepekaan kepekaan maksudnya akan uh, akan membawa kepada nilai titik perpuluhan ya uh, insya Allah. kamu belajar fizik kimia dan bio belajar sains tulen macam kamu mudah mudah ya uh, nak nak tahu uh, kepekaan tadi dan untuk pemindahan data daripada alat terbaik, terbaik terus uh, ikut kepekaan. That be excellent. Itu calon cemerlang ya. Okey. Uh, jeng jeng jeng. Kejap cikgu dah habis habis habis, paicat tadi kan. Okey lukisan dah. Ah, Okey kita pergi di sini pula. 0107 menggunakan hubungan ruang dan masa. So ada dalam soalan-soalan uh, kita akan tengok kemudian ya. Uh, dalam contoh nanti ada yang kita kena parameter kaedah tadi uh, perubahan ya, perubahan pada data dan sebagainya tak ada masalah nanti kita tengok metafsir data kadangkala kamu diminta menerangkan kenapa graf kamu begitu alright data peristiwa kenapa cube uh, agak-agak tadi yang besar tadi uh, bacaan dia sikit nah, contoh ya menerangkan mendefinisi secara operasi menyatakan per, perkara dilakukan diperhatikan sayang dengan baik-baik juga -baik pesan ya yeah. listen carefully bila kita kata dilakukan dan diperhatikan so this is obviously ya yeah. mendefinisi secara operasi kamu dah buat dalam masa PT3 ingat PT3 form 4, sorry tak ada pengalaman PT3 ya yeah. ha, jadi definisi operasi maksudnya kita nak tengok you boleh yeah. tak relate tentang tafsiran konsep yang you yang kita ketengahkan dengan MV dan RV Cikgu suka. Cikgu suka definisi operasi ni sebab kamu ada peluang untuk berlatih. Berlatih. Ya? Maksud tak kira soalan tu tanya apa pun, kamu boleh jawab. Alright? Bonus. Tapi bukan semua soalan tanya. Kita kan dah setuju tadi. Ada setengah soalan, ada ambil bagian-bagian kemahiran yang tertentu. Mengawal pembeli uang pun cikgu tak nak lahur panjang sebab ni pun dah jadi makanan kamu dah. Daripada UPSR lagi. Ya? Nanti cikgu tunjuk. Nanti cikgu akan uh, tagkan kepada soalan ya. Uh, Bahagian 0110 tak ada masalah. Membuat hipotesis ya walaupun walaupun ya kamu dah ada pengalaman yang luas juga di PPSR kamu ni untung tau form 5 PPSR ada PT3 pun ada kan SPM pun insyaAllah ya uh, jadi uh, membuat hipotesis ni benda yang makanan kamu lah pun dah biasa dah eh. cuma bila kamu uh, semasa kamu di UPSR kamu tidak didedahkan kepada hipotesis berbentuk perbandingan ya uh, bila tekatan 3 pt3 PT, PT pun cikgu rasa kamu tak di didedahkan secara serius But when you go into form 5 kita upgrade uh, semakin berusia kena semakin punya ilmu eh ya. so kamu akan dapati oh there is also another style of how are you going to construct your hypothesis Namanya construct ya membina ya uh, you construct your hypothesis ya uh, jadi bila you membina hypothesis tu ada style-style lain atas sebab-sebab yang lain. Itu nah, saja ya. Peningkatan maklumatlah daripada PT3 kepada SPM. Last. meng uh, mengeksperimen. Jeng, jeng, jeng. Okey, mengeksperimen ini mengenal pasti masalah, membuat hipotesis, merancang, menjalankan penyiasatan, teknik dan bahan. Wih, panjang ni. Apa ni, apa ni? Menggerunkan. Okey, basically ada satu bahagian soalan yang ketiga dinamakan tidak berpandu dan calon mesti telah menuliskan prosedur eksperimen. Ini yang cikgu debar sikit. Ya. ya. Nanti kita akan tengok. Ha, bermakna anak-anak perlulah ada kemahiran macam mana. Ingat. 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 Oh tiga kali ulang ni ya. Macam, macam start line pula kan. Bukanlah penting untuk kamu menghafal prosedur. Itu satu cara belajar yang salah. Tetapi nanti bila kita tengok pada soalan, kamu akan tahu rupa-rupanya untuk menulis prosedur, kamu perlu mahir Mengendalikan pemboleh ubah dan kamu juga meletakkan langkah berjaga-jaga supaya data yang diperolehi daripada perancangan kamu tadi dapat mengelakkan ralat bacaan. Janganlah kamu meletihkan diri kamu untuk menghafal semua prosedur itu bukan cara yang bijak. Ya, okay, kita akan tengok. Okay, Cikgu dah siap. Uh, terangkan tentang kemahiran. Kita akan teruskan kepada contoh soalan. Alright. Kalau kalau ada soalan yang cikgu nak jawab silakan ya. Ya cikgu Mariana memang banyak jugalah ni tentang graf ini tapi cikgu Mariana dah terangkan dah tadi tentang best fit dan sebagainya. Uh, soalan berulang lah point dan sebagainya soalan tidak berpandu, berpandu dan apa ni? soalan berpandu dan tidak berpandu ada juga pelajar tanya bagi satu contoh operational definition. Ha ni ada pelajar tanya juga. Okey, semua uh. Ah. <laughs> akan berlaku sekarang. Okey, akan berlaku sekarang. Alright. Yeah. Okey, jadi kan cikgu dah kata cikgu akan tunjukkan macam mana kalau uh, soalan biologi itu sebab kita tak tahu lagi bio ni akan berada part 1, part 2, part 3 ya. Uh, tengok ni uh, A B C ni part 1, part 2, part 3. Cikgu nak tukar warna pen sekejap saya eh. Sebab so, di belakang dia putih. Okey. So kita ada. Tengok sini ya. So cikgu yakin. Cikgu yakin semua anak-anak dah ada pendedahan. Kita ada 5 tambah 5 tambah 5. 15 minit. Alright. Kita ada 40, 40, 40. 40 2 jam. 15, 15 ni separated sayang. Kita ni tak ada tak join tau. Fizik ambil fizik. Kimia ambil maka kimia. Bio ambil maka bio. Okey. Boleh? Faham ya? Alright. Cikgu nak highlightkan area ni. Area merancang. Okey listen carefully ya. Walaupun cikgu kamu dah pesan, cikgu pesan sekali lagi gunakan. Gunakan lima belas minit yang pertama ini dengan baik. Kenapa? Kenapa dengar ya? Cikgu tak minta, cikgu doakan semua anak-anak sehat pada hari kejadian, semua anak-anak tak nervous ya. Tetapi kemalangan tidak boleh dihidu, kemalangan tidak berbau. Ya orang kata ya. Jadi katakan, katakan dalam kamu membaca 15 minit ni nanti, tolong tengok dengan baik ya. Kamu boleh, kamu tak boleh mulakan tapi kamu boleh merancang, boleh minta kertas untuk menulis ya. Fizik kimia bio tadi, uh, kamu semua pelajar mahir, pelajar melang, jadi kamu boleh anggarkan tempoh masa yang kamu perlukan untuk menjalankan eksperimen tadi. Seandainya ada eksperimen yang lebih panjang ya atau lebih berbahaya. Maksud bahaya tu cik, cikgu tarik balik bukan bahaya sayang. Bahaya tak berlaku dah makmal. Kita dah kaji semua keselamatan ya. Uh, eksperimen yang lebih kritikal uh, untuk dapatkan data. AKA mungkin perlu diulang. Tolong awalkan eksperimen tadi. Itu belum lagi kita ambil kira ke kalau kemalangan. Maksudnya kita tak minta tapi terlalu berdebar ya sehingga tertolak larutan. Maka kamu kena ulang. Ya. Jadi mengambil kira semua perkara-perkara luar jangka ini, perancangan ini sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Jangan 15 minit ini kamu habiskan begitu saja. Ambil kertas, ada pen, rancang. fizik ni, kimia ni, bio ni. Aku nak buat yang mana dulu. Alright, sebab you are free. Atas you punya bench tu ada tiga-tiga bahan, radas. You buatlah yang mana you nak buat. Alright, tu cikgu mohon kan rancang betul-betul. Habis 15 minit baru kita akan mulakan. Okey, kalau kalau bayu di bahagian satu macam mana rupanya ya? Ha ni kita nak tengok. Ha ni cikgu abailah dia punya arahan tu ya. Okey, maka 15. Maka 15 ya. Ha, jadi ha ni lah ni dia ada arahan dia nampak tak? Ha ni cikgu cakap ni. Hmm. Jadi kamu kena semak. Jangan beranggapan adalah confirm adalah takkanlah cikgu nak sediakan tak ada pula bahan tak cukup. No, please be responsible. So when you get the checklist, you check. Betul tak ada kacang? Tanah. Tata ada bagi awak kacang hazel, hazelnut, ya ke? Takkan punya hazelnut mahal ya? Ha, contoh ya, kena check. Ada tak gajus ni? Ada tak plastisin? Checklah semua. Alright? Ha, jangan tak check, check. Kalau tak ada, angkat tangan terus. Cikgu, saya tak ada kacang gajus. Saya ada hazelnut. Saya nak kacang gajus. fine ya. Nampak macam kelakar kan? Tak boleh berlaku eh. Sebab sidang demi sidang tau. Ha, ingat tu. Kamu tak tahu kamu sidang satu, kedua dan tiga eh. Okey dah settle. Comel. Semua ada. Yeay. Boleh mulakan. Alright. Dalam exam tidak ada nilai kosmetik. Apa maksudnya? Maksudnya kamu tak akan jumpa soalan dalam SPM rajah tadi saja-saja je. We purposely put it because we want to make it more beautiful. Eh nak cantik lah, tak rajah lah sikit. No. Oh, kita letak soalan tu panjang. Oh, kita nak bagi lengthy lah this question so you can see like uh, quality, high quality. No. So, bila cikgu cakap macam tu, untuk kertas tiga, make sure that you really understand the diagram. Ya? Yeah? Untuk membantu. Lima, ada 40 minit kan? Untuk membantu ya. Betul-betul ha, tahu kenal lah semua ni. Ya, jangan panik. Jangan nervous sangat. Relax. 40 minit tu sebenarnya ample time. Ya, go. Don't stop. Work yourself. Ya, work slowly, nicely, appropriately. InsyaAllah tak ada masalah. Alright, so kemahiran my experiment bermula seawal membaca semua ni you can detect a few items already. Your, your variables can be detected as early as that. Yeah? Okay, settle. Kemudian kita tahu bahagian satu dan bahagian, dua berpandu. What does it mean by guided? Guided kita ada bagi langkah-langkah mak eksperimen. Kita bagilah. You follow saja. Buat betul-betul. Teacher cadangkan ya. Kamu baca dulu semua langkah. Kenapa? Kadang-kadang ada langkah berjaga-jaga. Kalau kamu tak baca sebelum memulakan, baca habis-habis semua prosedur, takut tertinggal. Eh, Kalau tertinggal macam mana? Ha, dah kena ulang. So hati-hati. Baca semua dulu. So awak ada. Catatlah kan kita dah kata kita dah nak merancang. Kita catat. Eh? Okay. Now. Ha, nampak tak? Ya, inilah komunikasi data untuk jadual. Ada beza when we say complete ataupun construct. Ha, macam itulah permainan kertas tiga. Kalau konstrukt mungkin makannya lebih lagi. Dia ada fleksi ya. Maka dia ada fleksi. Ha, tiga ke satu. Ha, sebab kita nak, nak nak distributkan dalam 15 markah tadi untuk bertanya atau sorry untuk menguji kemahiran sesuatu subjek. Ya? Ha, jadi di sini complete. Complete. ya. Okay, kalau kita tengok okay, dah ada uh, 0106 kat sini. Tak payah takut sayang. Jangan pening kepala. Kod bukan untuk kamu. Ya, cikgu sana membuktikan kemahiran tadi distributed well daripada satu hingga bahagian ketiga. Akhirnya 2012 tu dah ada masuk dah kat situ. Ya. Okey. So kita proceed lagi. Ha, nah, ada formula lah. Alhamdulillah. Ha, nah, tu cikgu cakap formula ni crucial untuk paper one. Ya. Okey kemudian akan buat pengiraan. Ini bukan jadual sayang ni pengiraannya nanti kamu tanya pula cikgu uh, okey je tu letak unit dekat sini bukan ini bukan jadual ni pengiraan calculate ya yeah. yeah. calculate by using the formula okey settle dapat markah so yeah. kita dah ada pengiraan pengiraan tadi apa 0107 ya yeah. okey ada So, cikgu nak tunjuk pada kamu satu bahagian dia tak boleh tanya semua lima ke enam saja eh yeah. right ini kita ada nyatakan pemboleh ubah Senanglah. senang lah. Pembeli ubah ni popular. Popular eh, dan dia senang. Okey lah. Ngam lah eh, tak ada masalah. So kita tengok. Okey. Satu markah one each. Good. Yeah. Okey. Nyatakan hubungan antara nilai tenaga dan sayang pemakanan. Alright. Ha, nyatakan. Nyatakan ringkas kan tapi lengkap eh. Satu markah je. And then you diminta memerihalkan 0108. Terangkan. Ha, di sini you akan apply you akan apply apa you belajar dalam classroom. Okay, ada satu question ya, pelajar tanya pada cikgu. Cikgu, ha, ni, pelajar, ni pelajar yang nakal lah, ni pelajar nakal tak, bukan kamu lah pelajar nakal, tak tahu dari mana, datang dari planet mana. Cikgu kalau saya tak nak buat eksperimen, saya nak jawab je soalan ni turi Saya, saya kan pandai, saya kan budak pandai. Saya tak nak buat eksperimen ni. Saya nak, saya nak uh, jawab teori je. Saya sebenarnya boleh. Ni kan teori. No problem. Kan? Boleh buat kan? Uh, jadi boleh tak cikgu? Saya dapat markah tak? Ha, ya, yeah? okay, Jadi jawapannya, ya yeah, kamu dapat tapi takkan penuh sebab ada bahagian that you need to do the experiment only by then you get the answer. Cikgu uh, cakap ni atas asal dah adil pada kamu ya. Yeah? Cikgu bayangkan situasi yang lebih teruk lah. Hari itu kamu dah masuk masuk mamal lah beratus kali dah masuk mamal kan. Uh, mamal bio favorite. Suka masuk mamal bio. Tetapi ya yeah, Ha, kan tadi kita dah kata kemalangan tidak berbau. Kamu nak masuk mak mak kamu terlanggar pintu. Entah macam mana entah eh. Ha, bukan kamu lah orang lain lah. Ya, terlanggar pintu. Sampai pening sangat. Amali tidak berulang ya. Amali tidak boleh diulang. Ha, bolehlah kalau kamu ambil masa atas atas uh, atau budi bicara, pengawas rehat sekejap tu cikgu tak tahulah ya. Mungkin boleh tapi akan diuruskan oleh pihak sekolah. Bayangkan itu berlaku pada kamu. Kamu tak mampu untuk melakukan eksperimen. Ha, ini kes ekstrim. Kita doakan dijauhi ya. Allah melindungi kita, Tuhan melindungi kita. Jadi kamu hanya mampu menulis. Kamu meneruskan dengan menjawab semua teori yang kamu faham. Kamu kan belajar cemerlang. Jawab teori tapi kamu tak, tak mampu nak angkat, nak tuang, nak bakar. Eh, tak boleh. Kamu dapat maka. Tapi ada bahagian tak, yang tak dapat lah. Ha, pasti tak dapat sebab ada maklumat daripada eksperimen tadi. Cikgu, uh, soalan ni pelajar tanya. Jadi cikgu bagi jawapan ya. Okey. Kalau kamu sihat, kamu tak buat cikgu watan kamu. Ha, buatlah. Kenapa tak buat pula? Eh? Okey, kita tengok ramalan. Ha, ramalan. So, ramalan ni ada dah dalam bahagian satu. So, diramalkan. Ya? Ramalkan. Sekejap cikgu nak switch on ni. Okey. Okey. So, kita pun bagi penerangan. Sebab dah ramal tenaga dan kita terangkan. Okey, fokus sekejap sini sayang ya. Tadi kita dapat penerangan. Bila cikgu terangkan tentang kemahiran, pada bahagian ramalan kita kata pada peristiwa atau data yang telah berlaku. So maknanya ramalan ni adalah satu teknik juga uh, di mana kamu boleh kuasai. Apa maksud cikgu? Data ni kan wujud tadi daripada pengiraan. Ya, yeah? jadi daripada data yang sedia ada, kamu ramalkan. So kamu dapat nilai tenaga lebih rendah. Sebab eh kamu pernah makan kacang kuda ke? Anak-anak ni semua orang muda-muda ni. Kacang kuda sedap kalau rebus. Ya. Yeah? Okey, jadi chickpeas boil. Boil eh? Jadi kamu tak kamu antara tinggi dan rendah. Eh dalam dalam rebus banyak air lah. Okey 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 mesti rendah punya. Lebih rendah daripada yang you dapat tu. Cashew nuts. Lagi rendah eh. Okey sebarang nilai di bawah Tolong fokus sikit ya. Eh. Sebarang nilai di bawah 8.63. Maksudnya pelajar ni tak jawab ni sayang. You jawab macam ni. You kata uh, nilai tenaga adalah, cikgu sambung kat sini ya. Eh uh, 7.5 kilojoule per gram. 7.5 lebih rendah daripada 8.5 kan? Nah, jadi kamu beranggapan kacang kuda tu lebih rendah. Jawapan ni betul boleh tulis. Tapi secara peribadinya, cikgu ingin ingin uh, ingin memberikan uh, cadangan untuk mengelakkan cara yang ni. Secara peribadi nak terima terima ya. Kenapa? Kita ada julat, julat, julat logik, julat logik. Andai kata hari ini kamu tersilap tersyashul. Kamu keluar daripada jurat. Contoh ya dalam skema kata pelajar jawab antara 8.4, 8.4 kan lebih rendah hingga 6.4. Nak jadi hal kamu terbuat jawapan di sini ialah jawapan kamu lah warna hijau ya. Kamu buat jawapan kamu ialah 5.5. Jadi ramalan kamu telah ditolak. Ya. Jadi cikgu berharap Cikgu dedahkan dua-dua ya sebab dua-dua ni diterima tapi secara peribadi cikgu cadangkan pakai cara pertama. Yang mana cikgu? Yang mana yang ni? Berdasarkan nilai sedia ada, kamu nyatakan ramalan kamu ada kalau lebih rendah atau lebih tinggi daripada nilai tersebut ya. Cikgu dedahkan semua cara sebab nanti bila kamu expose tu latihan, nanti kamu kata pula eh cikgu tak cakap pun yang ni. Ha, jadi cikgu dah dedahkan dan kenapa ada cadangan yang lebih baik cikgu Uh, cadangkan. Ya, maksudnya ini lebih baik. Gunakan yang ini. Ya. Alright. So kita dah terangkan. Eh dah habis 15 markah je. Ya. Habislah 40 minit. Uh, settle. Bahagian kedua. Kalaulah biologi tadi, biologi kita, soalan kita berada di bahagian kedua, masih berpandu. ni cikgu tak payah buat lah, ya, sama macam tadi ya. Masih berpandu sayang. Nampak tu? You akan diberikan prosedur. Diberikan prosedur. Ha ni dia ada pasal dia. Alright, tak ada masalah. Ha jadi kita tengok pula. Tadi tak tanya pun pemahaman sekarang dah tanya. Kita mengambil kemahiran yang berbeza. Ya. Alright. Okey ni banner kan? Ha ni banner jadual ya. Tadi lengkapkan ni banner. Alright. Okey. Ha ni popular nampak kat sini pun ada popular dia ni ya. Okeylah popular dan senang. Alhamdulillah. Cikgu juta sebab cikgu tengok dah 4.56 eh. Ya. Nah, tapi insya Allah faham kan? Boleh kan? Ha, nah, tadi bahagian pertama tak tanya hipotesis. Bahagian kedua tanya hipotesis. Tak kisahlah nanti hari sebenar fizik kimia bio mana kamu tahu. Oh yang 12 kemahiran saintifik tadi akan lengkap diuji dalam amali. Alright. Ha, nah, ni ada tadi pelajar minta menerangkan. Okay kita spend time sikit kat sini ya. Operational definition, kamu dah belajar semasa PT3 ya, tapi kena lama kan tak buat soalan ni mungkin ada yang yang nak bugarkan balik refresh balik ya. Operational definition, operational aka experimental. As semua eksperimen saintis mana mana dalam dunia ni kalau negara kamu tak pernah dengar nama pun, haruslah mengenal pasti semua variable. Kita tak tak naklah bincang tentang constant. Constant ni tu control ya. Yeah. Alright, so kalau tak ada constant, lagi kita tak tahu asasnya kita punya result tadi. Okay, kita abaikan. Abaikan. Yeah? So kita ada MV dan RV. Jadi bila kita kata operational definition, sebenarnya kita nak tanya tentang pergerakan. Ini konsep kan tadi kita dah tengok, kita dah tahu. Okay, operasi definisi yang menerangkan apa diperhatikan dan dilakukan kepada sesuatu peristiwa atau konsep. So kita tengok, kita nak tengok konsep pergerakan sebenarnya. Tapi kita nak kaitkan dengan berdasarkan eksperimen kita lakukan pada hari tersebut. Jadi bila kita kata operasi, kamu mesti kaitkan konsep yang ditanya ataupun isu atau peristiwa yang ditanya dengan pemboleh ubah. Ha, jadi bila ada panduan-panduan yang macam ni, cikgu harap kamu dapat bertenang. Bertenanglah sikit ya. Ha, Okey. Ha uh, sekarang ni ah uh, okey ini tadi 0108 memerihalkan hmm okey alright 0101 berlaku semasa kamu menjalankan eksperimen ya uh, cikgu cikgu tak sebut pun 0101 01, 01, tak ada dah tanya dah masa kamu buat tu kalau kamu jalankan dah confirm dari uji alright uh, cikgu laju sikit kepada bahagian ketiga Bahagian ketiga sayang, bahagian tidak ada panduan. Kamu kena tulis ya. Okey, cek semua radas. Sebenarnya berdasarkan radas, anak-anak dah tahu dah nak eksperimen apa ya. Jangan risau. Cuma kita bagi markah yang besar untuk kamu menuliskan prosedur. Dia cikgu cakap, kalau kamu rasa kamu nak menghafal fizik kimia, sebab so kita tak tahu kan bagian tiga fizik kimia atau bio, kamu nak semua, itu tidak bijak. Lebih baik masa kamu tadi, kamu tumpukan kepada kertas dua. Ya? Maksudnya untuk memahirkan kamu dengan konten. Walau bagaimanapun, ada beberapa lah, beberapa panduan. Ya? Okey, P1, P2, P3, P4. Nah, ada makam empat kan jadi kamu tengok mengendalikan lebih lebih baik kamu belajar cara-cara mengendalikan pembuli ubah apabila kamu dah kenal pasti pembuli ubah alright kamu belajar cara-cara mengendalikan ha, jadi apa pun eksperimen dia tanya, berdasarkan radas yang kamu dah lihat insyaallah kamu boleh buat tak ada masalah okey kat sini dia tanya apa yo ya? okey kita dah siapkan dah siap kamu pun dah jalankan carry out the experiment ya ha kamu pun dah buat jadual kamu di sini pematian. Tadi dia pematian, ada lagi pematian. Ya? sebab dia akan bertindih juga kalau lima ke enam. Ya? Biasa terangkan kesan nilai pH. Ini ruang dan masa. Ya? Parameter yang ditanya. Okay, ramalan ada lagi di bahagian tiga. Tadi bahagian satu, bahagian tiga. Dan kita ada mengelaskan yang terakhir. Uh, kelaskan. Hmm. So okey, ada 12 lah semua ya. Diuji dalam amali bersepadu. All physics, chemistry and biology. So that will complete your scientific skills. And you are tested. Uh, okay. So kalau kita tengok masa, kita dah ngam-ngam. Ngam-ngam yeah, pukul 5. Jadi cikgu rasa setakat ni perkongsian cikgu. Cikgu sangat uh, berterima kasih kepada HQ. eh, Kepada uh, HQ Mara yang telah um, uh, hold this uh, webinar. Uh, it is very meaningful that we can have this sharing online. Yeah. Okay, cikgu serahkan baliklah kepada moderator. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Mariana sekejap wow. ya. Okey untuk anak-anak pelajar, uh, Cikgu harap anda jangan confuse ya sebab untuk amali ni memang kita akan uh, Uh, apa uh, duduk untuk peperiksaan untuk kesemua subjek yang anda register. Okey ada pelajar yang memang tak register untuk biologi tapi once you berada di webinar biologi, uh, cikgu yakin anda telah register untuk ketiga-tiga paper iaitu fizik, kimia dan juga biologi. Maksudnya anak-anak uh, akan menduduki peperiksaan nak amali untuk ketiga-tiga subjek ini. Uh, di mana Uh, serentak ya buka asing-asing hari. Hari yang sama, waktu yang sama, uh, 45 minit untuk setiap paper. Paper uh, bio 45 minit, paper fizik 45 minit dan juga paper uh, kimia. 45 minit. Minta maaf ya Cikgu Madiana sebab masih lagi ada yang tak faham rupanya. Sebab kita dah cakap. Okey maksudnya anda kena duduk ketiga-tiga paper ini. Alright. Bila anda duduk uh, apa masuk ke dalam makmal uh, maksudnya ada 15 minit. Boleh check soalan mana nak jawab dulu. Selalunya soalan biologi ni uh, kita kena menunggu jawapan. Maksudnya kita buat eksperimen tu kita tak dapat jawapan on the spot. Berbanding dengan soalan fizik. Kadang-kadang soalan fizik tu kita buat kita kita apa a uh, bandul contohnya eksperimen bandul kita buat ayunan dan kita terus dapat jawapan tapi kalau dalam biologi ni kadang-kadang dia makan masa 10 minit 15 minit baru dia dapat jawapan jadi pelajar kena uh, bijak untuk memilih jawapan mana nak jawab dulu Ha, kalau cikgu cikgu akan jawab ha, soalan bio dululah buat eksperimen bio sementara menunggu jawapan boleh tengok soalan-soalan yang lain begitu ya dan cikgu Madana ada juga yang tak puas hati lagi ni dok tanya graf ni macam mana nak free hand ke nak guna pembaris ke mana ya cikgu Madana <laughs> Okey. Uh, bagus banyak bertanya tu maknanya mungkin daripada daripada beja, uh, pelajar berbeza eh uh, atau mungkin daripada pelajar yang sama dia tak berpuas hati lagi. Uh, walaupun ya walaupun kita bincang secara teori cikgu sangat berharap semua perbincangan ini akan lebih jelas uh, bila anak-anak nanti uh, melakukan amali. Ya. Yeah? Testing testing. Dengar tak suara? Ya, ya, dengar, dengar. Jelas, jelas. Seperti... Masih ramai Ada seribu tujuh ratus lagi pelajar ni. Tak nak keluar dia orang ni. Ha, okey. Jadi kan tentang graf tadi freehand. Best fit ataupun freehand. Ya? Uh, jadi bermakna kenapa uh, semua guru menyarankan untuk menyambungkan data atau titik tadi menggunakan freehand kerana apabila menggunakan menggunakan pembaris, percayalah ia akan sukar untuk menyambungkan titik. Kerana uh, Uh, nisbah nisbah jarak ya jarak satu data ke satu data tak sama selemasa tak sama jadi apabila anak-anak memindahkan data atas kalau-kalau kalau rajin petang ni ambil masa untuk eh uh, ambil bacaan mana-mana dalam buku ya dalam buku uh, buku rujukan semua ada cuba anak-anak try plotkan bila selera selera bacaan itu menggunakan unit apa-apa sekalipun tak sama, tak boleh gunakan pembaris. Ia menjadikan satu masalah kepada nak bentuk graf tadi, garis graf. Sebab tu sentiasa cikgu pesan use freehand. Kenapa kita ada pula elemen best fit, freehand satu ya menyambungkan data. Best fit tadi kerana kita khuatir pada kejadian amali sebenar kita dapat satu data yang pelik. Data yang pelik. Ya, kita berdoa semua bahan kita stabil ya ha, cuaca stabil suhu stabil kita akan dapat macam ni sepatutnya tapi kita kena bersedia amali ni perkara sebenar amali real ya ha, jadi sebab tu kita ada cara-cara tertentu panduan tertentu best fit guna jangan gunakan pembaris dalam melukis graf insyaallah bila anak-anak esok melakukan atau sampai ke peringkat uh, membuat amali semua ni sangat mudah sebab dah biasa buat simple data tak banyak sayang nama tempat kurang ya okey itulah jawapan daripada cikgu dan jangan risau juga kot Cikgu Mariana sebab pelajar ni risau kerana anda jangan risau tau sebab pada pagi anda yang nak eksperimen tu, nak buat eksperimen tu, cikgu akan test dulu eksperimen tu pada pagi peperiksaan itu. Maksudnya cikgu akan dapatkan data aa, semula yang tepat pada pagi itu. Jadi kalau aa, pelajar menghadapi sebarang, kalau takut sangat stop pada semasa membuat eksperimen tu, boleh angkat tangan, tanya cikgu. Boleh angkat tangan dan tanya. Ha, jangan risau, tanya cikgu, tanya uh, apa guru yang menjaga peperiksaan itu. Semasa menja, uh, mereka jaga peperiksaan dalam makmal tu, pelajar boleh angkat tangan dan tanya. Jangan duduk diam-diam. Ha, kalau dah, dah dah ketar sangat kan? Dah nervous sangat tak boleh nak jawab kan? Angkat tangan, tanya. Okey, ha, jangan risau. Cikgu setuju ya, sebab kalau itu uh, jawapan, uh, pengawas periksaan tak akan jawab. Tapi kalau itu untuk membantu kamu, kamu akan uh, dibantu. Maksudnya, uh, kamu ada satu sikap saja. Bertanya. Jangan takut. Ya yeah? Betul cikgu, uh, teacher Tanti cakap tu. Ha, tapi bukan jawapan lah kan. Maknanya dia akan bantu. Macam cikgu akan bantu, insyaAllah. Ha, jangan duduk diam-diam je. Angkat tangan, tanya cikgu macam mana ni. Ha, macam tu. Hmm. Yeah? Jangan risau tau. Betul, betul. Okey. Uh, saya rasa macam dah okey dah semua. Diorang ni suka sangat ni 1500 masih lagi nak dengar Cikgu Mariana. Dia tak nak keluar, dia nak dengar lagi. Ah <laughs> uh, ya Conya ya, nanti kita nanti kita bersama lagi ya. anak-anak uh, pelajar, cikgu boleh je bagi. Eh, eh, sebenarnya cikgu sebenarnya boleh je kalau nak bagi sampai pukul 8 pun kan. Tapi lah kan, ha, nanti anak-anak tak rehat pula okey kita akan jumpa lagi anak-anak uh, boleh tanya uh, from time to time dekat Telegram boleh juga yang mana yang cikgu boleh jawab cikgu akan cuba jawablah okey boleh ke Alright, syukur banyak sekali ya ilmu yang uh, Cikgu uh, Mardiana kongsikan dengan kita pada uh, petang ini. Terima kasih yang tidak terhingga kepada Cikgu Mardiana. Thank you so much. We love you. Semoga segala ilmu yang disampaikan diterima pahalanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi jaya menjadi jariah juga kepada Cikgu Mardiana. Insya Allah semoga anak-anak pelajar dapat memanfaatkan ilmu yang telah disampaikan kepada anda. Akhir sekali Cikgu yakin, Cikgu doakan semua anak-anak yang menghadiri webinar Balaji pada kali ini dapat mengutip A bagi semua subjek. Insya Allah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Stay safe, stay home, jaga SOP, kita jaga kita. Semoga kita berada dalam jagaan dan peliharaan Allah Subhanahu SWT. Dipermudahkan segala urusan, dijauhkan dari segala musibah dan wabak penyakit. Kita sudahi webinar kita dengan Tasbih Kafara dan Surah Al-Az. Jangan lupa kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan webinar-webinar yang akan datang. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.